Sebelah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bersama saya Ruknuddin Zainor. Tamni khoham saya. Anda menonton rancangan Kisah Rukia SG. Apa khabar para penonton sekalian? Wah, masya-Allah dah 2000 orang tengok eh. <laughs> <laughs> Alhamdulillah kita panjatkan syukur hari ini kita bertemu lagi seperti biasa setiap hari Ahad Jam 9 malam akan ada YouTube live bersama saya dan Ustaz Tam ya. Dan insyaAllah minggu hadapan akan bersama sponsor kita lah Elfie dengan Leha Terima kasih kepada mereka berdua yang uh, sudi uh, menaja uh, YouTube live setiap hari Ahad pada jam 9 malam insyaAllah Dan pada hari ini tajuk diberi apa eh Diganggu tiga jerangkong kong, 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 kong. Ya. Jadi uh, salah satu kisah di sini gangguannya tu terkena gangguan tiga jerangkong Tapi nanti <laughs> saya belum vet through kalau kisah tu pull through ke tak but insyaallah pull through kalau ustaz tam cerita pasal cerita jerangkung tersebut mm -hmm. kemudian saya akan uh, terangkan sedikit sebanyak uh, mengenai jerangkung jerangkung ni apa jadi saya ambil dari kitab ini daripada guru saya Syekh Faizal Hidayatullah uh, seorang perukia dari Indonesia you can watch YouTube dia lah ada million subscribers eh Sheikh Faizal Hidayatullah dan ini kitab dia risalah pelubur jin leluhur buku ini membincangkan tentang perihal S-A-K-A, Jadi sucker ni apa benda ni kan? Ia adalah sebenarnya singkatan uh, untuk orang yang terkena gangguan jin nasab. Dan uh, Alhamdulillah hari ini, ada beberapa kes-kes kita merukiahkan orang pada hari Ahad ini. Dan uh, jujur saya bilang, every time nak buat live memang penat ya Ustaz Tam. Ya. Kita ada job kita. Mm -hmm. Dan ni in fact, saya habis job tadi pukul 8.30. Dan uh, mereka ada gangguan yang pelik di mana ada gambar yang saya akan share kepada anda nanti gambar tersebut you guys fikirkanlah gambar ni gambar apa okey uh, alhamdulillah so dah sampai sini uh, duduk sekejap uh, rehat sekejap dalam lima minit kemudian kita go live lah. lepas ni nak kena recording podcast lagi eh yeah. uh, begitulah kehidupan kita demi apa demi sponsor tak lah. <laughs> demi Allah uh, dakwah dan demi konten yang biasalah kita ni kadang-kadang berhadapan dengan benda-benda mistik kan tapi kalau dalam pemahaman agama bagaimana kita memahami dan bagai kata bagi kata eh lah, ni dah ngantuk macam inilah bagaimana kita mengatasi gangguan-gangguan seperti ini dan menjadi tugasan kami yang namanya uh, ahli ruqyah lah kononnya eh InsyaAllah. Kalau dipanggil untuk merukia, <coughs> maka kita kena tahu sedikit sebanyak tentang assessment ataupun diagnosis. Jadi kita faham gangguan apa yang sedang dihadapi. Jadi sebelum kita mulakan, Ustaz Tan, apa sihat? Baik, Alhamdulillah. Berukia hari ini 10 eh? Uh, tak, nanti saya banyak cukur rambut. Oh, banyak cukur rambut. Ah, Rukia ah. team members yang lain. Oh, tabarakallah. Saya Rukia hari Ahad. Hari Ahad macam gitu lah. Jadi ah. Uh. relax lah. Betul. Okay. Uh. Kalau hari-hari dengan Jin ada sikit <laughs> lain sikit lah. <laughs> Jadi para penonton kisah Rukyah Aziz bagi anda yang ingin kami datang ke rumah anda sebagai selebriti. Taklah gurau-gurau-gurau kita bukan selebriti eh. Kita uh, a kampung. Ha. Ah. Yeah. Bagi anda yang inginkan servis kami kalau bersama saya uh, Lungsuri website rukia.sg, rukyah.sg Uh, buat booking lah uh, Cari lah eh. Dan uh, untuk mereka yang inginkan uh, Rawatan dari Ustaz Tam Boleh lungsuri website islamicvalues.co I-S-L-A-M-I-C V-A-L-U-E-S Dot co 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 Ya yeah. <laughs> Okay sebagai permulaan Mari kita baca shan. komen Saya tengok ramai yang excited kat sini eh. Jom kita tengok komen-komen Hari ini kita punya uh, the uh, PIC Person in charge Bukan saudara Keith Eh saudara Keith uh, Khidir Khidir eh. Uh, dia sedang berehat dan uh, ada teman kami juga lah, nama sahabat. Nah, siapa nama eh? Farid. Farid. Ah, Farid. brother Farid. Jadi kena ingat eh walaupun live ini adalah bersama kita dua tapi ada oh, dua orang penting di belakang tabir satu yeah. saudara Keith dan Khidir dan juga uh, brother Farid insya-Allah. Jadi brother Farid sila belum kita baca komen daripada Nkin itu, Assalamualaikum so, Ustaz dan keluarga KJR semua. Waalaikumsalam. Mama oh, Ikhwan. Itu je. Dia beri salam tadi. <laughs> dia beri salam. Waalaikumsalam. Okay. <laughs> <laughs> Masya-Allah. Salam Ikhwan Zahid Zahadi. Assalamualaikum Ustaz Ustaz dan KLZ family. Dengar live sambil queue di Brunei Sarawak bawa tabarakallah. subhanallah. Ini orang di Brunei dan di Sarawak sana tabarakallah. Penandaan lagu yang hmm. Pangeranmu Tu lagu tu. Tak. Tak. <laughs> one of the prince lah, Prince Brunei kahwin. So dia ada lagu. Oh, tabarakallah. Dia asyik keluar kat TikTok je sampai dia dah hafal lagu, eh. oh, yeah. lagu tu eh. Oh, uh, masya-Allah. Famous lagu tu eh. Alhamdulillah. Kasih warga Brunei kerana bersama kami lah. Warga Brunei Darussalam masya-Allah. Brunei you rock man. Ya, yeah, one day kita tu sana lah, eh. Banyak, ya, banyak, kita banyak pendengar Brunei dan Malaysia, Indonesia, tabarakallah. Saya ada sahabat uh, dua sahabat dari Brunei. Uh, dia akan join saya punya travel agency. Oh. Ya. Yeah. Okey. Ah, kan? ah, ah sahabat kita ni perukia juga masya-Allah. Ah, dia dia pun ada kat sini juga ni. Ada. Tak silap. Oh. oh so, so, satunya, tak harus, saya terharu. Saya tak peduli saya sebut je nama dia pasal dia sahabat saya namanya Ikmar. Ikmar Azizi yeah. betul. Adik, boleh sebut eh? Kan? Kan? Boleh sebut. Ha ah, kan? <laughs> ah, saudara kan? ah, Ikmar ni memang sahabat kami dari ah, Brunei lah. Kuatlah dia kuat dengan kita lah masya-Allah. Dia sanggup kalau datang Singapura naik kapal terbang, datang, pergi balik, naik kapal terbang balik ke Brunei. Subhanallah Alhamdulillah Begitulah Masya Semangat Semangat Masya Allah, <laughs> Allah, Allah Tabarakallah Alhamdulillah Okay yeah. uh, Komen lagi sikit boleh Brother Farid uh, Raya Lutfi Assalamualaikum Ustaz, Ustaz dan keluarga kiri semua Kita lagi tengok Dari Jepun ni Konbanwa Konnichiwa uh, Watashi uh, Udin sama <laughs> uh. Tamleha sama Tam, ha? Tam, tam sama uh, Uchiha Itachi Uchiha Itachi <laughs> Masya Allah <laughs> Karakter Naruto tu eh, Okay Watashi Tobirama Sensei Okay whatever lah eh. Okay komen lagi jom Cubi-tubi lah Ni memang selalu ada yeah, Cubi-tubi Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada Ustaz Tam Ustaz Arul Waalaikumsalam Para <laughs> Penaji, Penaja Penaja Dan KRZ familia. Salam songeh Bagi Salam songeh tu apa? Semoga semua dalam keadaan Afiat dan sihat Walhamdulillah InsyaAllah Tabarakallah. Okey. Mm -mm. Mungkin lagi dua komen eh, Brother Farid? Uh, random. Assalamualaikum daripada UIAM Malaysia. Sedap suara ustaz. UIAM you Islam antara bangsa Malaysia. UIA, Malaysia. Uh. Ah. ah. IUM eh? I IUM lah. Hmm, International Islamic University of Malaysia. Tabarakallah. Saya nak share sikit boleh? Boleh silakan Sebenarnya dulu sebelum saya masuk Universiti Malaya uh, Saya dapat uh, slot dekat IIUM hmm. Saya tak ambil Tak, tak masuk lah Saya dengar nama saya kena blacklist <laughs> Boleh tahu eh Allah, Tapi saya suka universiti itu hmm. Cuma rezeki di tempat lain Allah, Allah, Alhamdulillah Allah. Banyak juga sahabat-sahabat kita Yang graduate dari universiti tersebut eh? Ya. Syukri Muhammad Salam dari JB yeah. Orang Johor Orang orang selatan eh? Southern. Woy, JB hmm. belah mana ni? Hmm. <laughs> mana <laughs> Pak lepak bila datang JB Ustaz Ruh Ustaz Tam oh, okey Satu hari kita datang Malaysia buat ni lah Book signing macam faham <laughs> Kak Banafi je lah kita duduk sana <laughs> Banafi Banafi tabarakallah Okay Alhamdulillah Uh, suka cita kami lihat mereka-mereka uh, yang bersama kita pada hari ini. Thank you for your support. Seperti biasa, copy link send to 10 orang yang anda kenal daripada Singapura ke Malaysia, ke Brunei, ke Australia, ke Jepun ke, mana-mana di pelosok dunia, copy link send kepada 10 orang. Saya nak make sure hari ini ada 1000 orang bersama kita, cik. Masya-Allah. Kita ada satu dari Indonesia. Boleh ada? dapat. Boleh. Comment uh, masya-Allah. Oh, ya? ni. Subhanallah. Uh, one, on of the comments, ya? uh, 175 Maksud, One seven five Warna purple Warna purple Maksud, Oh tu dia hmm. Okay Oh insyaAllah One uh, seven five Muhammad Yudhya Rabbani Salam dari Indonesia Ustaz Suruk dan Ustaz Tam inshallah. Waalaikumsalam Jarang-jarang eh oh. Alhamdulillah Which part of Indonesia Muhammad Yudhya Rabbani ha. Ya. Kalau Medan Saya yang pegang tak, tak. Pasal kambing saya banyak kat Midan. Midan, Midan. Ah, bukan saya tak pegang ah, Midan Ah, bos kami kita kat Allah. Midan lah tabarakallah. Guru Quran saya pun kat Midan juga masyaAllah. Tabarakallah. eh, tabarakallah. Okey, guys. Sebelum kita mulakan dengan kongsi kisah pada hari ini, saya nak kongsi pengalaman saya dulu meruqyah. In fact, ni kes tadi ni, kes pukul 6 sampai pukul setengah kemudian saya balik dan diberikan izin untuk kongsi kisah inilah eh. Dia cerita dia tak panjang, tapi uh, macam inilah ceritanya uh, mereka terdapat satu snapshot gambar gambar ini daripada CCTV mereka lah kan kita kat rumah kat Singapore ni kan boleh beli CCTV dan uh, letak dan tak silap saya kamera tu khasnya untuk pintu tak silap jadi siapa masuk ke apa nanti diorang uh, detect any motion lah Benda ini gambar ini di snapshotnya pada jam tak silap 1.30 pagi hingga ke 2.30 pagi Tak silap saya lebih kurang macam itu Seakan-akan benda tu Kamera tu Rekod seseorang berdiri di situ selama satu jam Dan tak ada orang perasan Dan bila saya nampak dan saya tanya Ini macam anak awak ke? Bukan Anak saya lepas tu baru balik Yang lain terang buat apa Yang Lain semua tengah, tengah tidur lah Jadi bila saya tengok gambar Berumur saya ternaik juga kan Jadi dipersilakan Brother Farid Kita tunjukkan sikit gambar tu Ha, tu dia Motion detected sampai pukul 2.8 Video doorbell has detect movement Dua ni dua pagi Dua pagi Yes Dan ni benda berlaku tak silap saya Minggu lepas So awak tengok yang saya bulatkan di situ tu Kan Apa yang awak nampak Awak nampak Seperti ada seorang yang pakai songkok berdiri Dan uh, tak silap saya Yang diberitahu daripada ahli keluarga Benda tu Makhluk yang diri tu Dia diri kat situ selama satu jam Kemudian mereka explain kepada saya Ustaz cuba tengok dekat mirror tu Ada reflection Nanti nampak ada reflection tu kan Bulat tu hmm. Reflection Ustaz dia diri kat situ Hanya Berurung dia ternaik ni Bila saya cakap ni Ustaz? Dia cuma Reflection tu Hanya setengah badan Lagi setengah badan Tak ada kakinya So saya bila tengok Betul-betul zoom Bagi anda yang sedang tengok ni kan Boleh pause and tengok lah So awak nampak Seperti ada seorang Lelaki okay, uh, Sosok lelaki Berwarna hitam sedang berdiri di situ Ni rumah mention it, eh Di mana saya tak nak cakap Cakap je lah kat mana Tapi oh. jangan Jangan explain kat blog Okay blok. ini Ini daerah tadi Aku rukia kat mana eh Oh, oh. Take Wailin okay. <laughs> um, Ini rumah mention Yang berada di Take Wailin Saya tak nak cakap Which block Okay Jadi saya tanyalah uh, Okay apa ya gangguan yang anda uh, you guys hadapi jadi saya sempat rukiahkan mereka mm -hmm. alhamdulillah tak ada gangguan dalam diri mereka tapi saya rasa ini lebih kepada gangguan uh, rumah tapi ini ada interesting story lah ceritanya uh, mereka ni eh kongsi kisah belum mula eh dari cerita seram <laughs> kongsi pengalaman mungkin ada kongsi kisah juga eh betul juga okey jadi ceritanya bila uh, mereka menceritakan Uh, mereka mempunyai seorang ibu yang dah tua. Kira yang saya rukiah ni pak cik dengan mak cik tinggal bersama anak-anak mereka dan pak cik dan mak cik ni ada kata orang tu seorang uh, ibu yang bagi pangkat saya kira pangkatnya nenek lah nenek tua kan. Dia cakap, "Ustaz, nenek uh, mak saya ni which is nenek inilah dia bilang memang ada saka." Uh, kalau awak kenal saya ni Bila awak buat klaim macam itu Saya tak cepat untuk percayalah Cakap siapa yang cakap dia ada saka dia macam gini Ustaz Memang saya membesar Memang dia akan ada jelmaan panglima hitam Yang akan merasuk mak saya Dia cakap daripada kecil Ya betul Dan dia bila-bila akan terjadi menurun Dan bila menurun terjadi Seperti ada uh, kira panglima hitam ni merasuk Dan dia ni seorang wanita Bila terjadinya menurun Maka dia akan tegap seperti seorang lelaki Suara pun berubah uh, suara lelaki jadi hmm. saya bertanya uh, Minta maaf saya tanya Mak ni dah meninggal ke? Belum Belum meninggal Ustaz Tapi dia tak ada kat sini Dia berada di seberang tambak Di seberang mana Saya tak nak cakap lah okay. yeah, Di sebuah tempat ni lah Di uh, tempat tersebut Maka saya tanya okay, uh, Ceritakan saya lebih banyak lah Mengenai Panglima Hitam Dia begini Ustaz Pernah sekali tu Bila mak saya tu masuk hospital uh, Pendekkan cerita tu uh, Salah satu daripada adik-adik saya Ataupun ahli keluarga nampak kan eh, salah satunya dia bilang memang ada third eye. Eh, you fahamlah orang ada third eye sebenarnya diganggu juga ni eh. Dia dibuka satu kelebihan kan. Bagi pandangan kami tak setuju tak jadi masalah. Jadi dia nampak apa? Dia cakap dia nampak while mak saya ke hospital tu 5 hari dia tak bangun tidur. Tapi dia nampak ada lembaga hitam seperti panglima hitam tersebut di sebelah dia menjaga mak dia. Cakap oh serius ah. Dia hospital eh. Yang dia hospital lah masa dia hospital. Okay. Dan uh, lagi satu kisah juga yang dikongsikan kepada saya Ahli keluarga yang lain juga Ternampak Tak silap melalui video call ke apa gitu Kalau tak silap saya Mereka nampak lembaga hitam tu Di belakang mak dia Kan sedang memerhatikan Para penonton kisah Rukiah LZ Kalau betul lah ni gangguan saka Ataupun jin nasab Maka Apa yang dikatakan tu mungkin benar Cuma saya cakap kepada keluarga Saya tak pernah Rukiah mak awak Saya... Iris interesting kalau saya dapat rukiahkan mak awak dan baca al-Quran dan tengok kalau menurun jadi bagaimana agaknya uh, cara menurun tersebut ataupun karakter apa uh, <laughs> ataupun kadang-kadang uh, sorry tu sini kadang-kadang tak ada saka pun kemungkinan satu karakter yang dijadikan wallahu taala alam yang Maha mengetahui hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya karakter yang dijadikan? Boleh jadi itu satu coping mechanism eh supaya kalau jadinya macam itu orang pun menjadi takut dengan mak dia. Ha, ni kita pernah ada kes macam gini juga lah orang kita panggil orang tu action rasukan kerana apa? Kerana semata-mata nak menakut-nakutkan ahli keluarga dan ahli keluarga akan tumpukan attention kepada orang tersebut. Tapi again, apa saya nak cakap di sini bukan saya cakaplah yang mak dia ni yang nombor dua tu kan. Apa yang saya nak cakap Kemungkinan Allah Ta'ala Alam Saya <coughs> belum rukyah Jadi saya tak tahu Jadi last Untuk orang yang baru nampak Boleh kita tunjuk one last time Brother Farid Gambar tadi Okay So Itu dia Okay Cuba kita lihat betul-betul Itu sosok uh, Okay Ahli keluarga di rumah mansion ini mengatakan Ustaz If you see betul-betul Dia macam tinggi tau Saya cakap ah, Saya daripada gambar nampak macam biasa Tak Ustaz You tengok betul-betul Dia seperti tinggi Kalau you tengok height Dia tu Kan? kan rumah masjid dia kan tinggi kan? Sebelah tu adalah tangga. So ta tinggi dia tu melepasi tangga yang sedang naik. Bila saya tengok balik, ya juga eh. Cuma tak tahulah kalau dia pakai tanjak ke, pakai songkok ke. Dan saya beritahu kepada ahli keluarga lah, okay. gambar ni cuba share dengan ahli keluarga lain yang pernah nampak uh, mak bila tengah sakit di hospital seperti ada panglima hitam yang sedang jaga. Tanya dia orang sama tak dia punya... Apa yang mereka nampak Kalau sama ha, Ini kemungkinan rumah awak ni Entahlah jin sesat kot Tak ikut balik pergi seberang tambak eh, Mungkin tinggal di situ Wallahu ta'ala alam bisawab <coughs> Saya pun tak boleh nak confirmkan Kerana ini adalah Nasib lah kan hmm. Kalau benda tu menjelma Dan yang paling menyeramkan Dia stay kat situ selama satu jam Peliknya bila dia stay situ satu jam Tak ada orang pula turun eh Betul ha, Bila anak lagi satu balik Pada waktu malam Benda tu dah memang tak ada Ni saya cakap Okay You guys patut tukar CCTV Ya rekod video pula ha, Pasal uh, Saya cakap Ada CCTV dia rekod video Allah mah tak, ter tak teringat lah ustaz ha, Jadi Silakan lah Saya cakap dengan dia orang Rekod Dan saya ajarkan kepada mereka Kalau ini adalah gangguan rumah Bacalah surah safat Ayat 1 hingga ayat 10 Kemudian tiupkan pada air Kemudian spray lah rumah tersebut Ni saya suspect Awak terkena gangguan ni Gangguan rumah Para penonton Kisah Rukia SD, jika anda ada video footage ke uh, gambar ke yang you rasa um, mystical in nature ataupun gangguan, dipersilakan untuk kirimkan kepada kami. Email melalui kisahrukiasd at gmail.com, kisahrukiasd at gmail.com. Okay? jadi sebab kita membuang masa, demikianlah uh, kisah uh, kongsi pengalaman. Ustaz tahu ada pengalaman nak kongsi? Okey satu je. Ini uh, berlaku di hospital di Singapura. Uh, berlaku pada dua ahli keluarga saya. Saya tidak dapat nyatakan hospital tersebut atas sebab-sebab uh, faktor uh, privacy. Yeah, Insyaallah. Okey jadi uh, just to cut it short saya tak nak panjangkan cerita kerana kita ada cerita yang lebih panjang. Uh, selain daripada panglima hitam yang di hospital sorry panglima yang menjaga di hospital hmm. tu, uh, saya teringat satu cerita dua cerita yang berbeza tetapi keadaannya sama dua ahli keluarga saya yang wanita ni uh, agak jauh eh sikit, extended family mereka ternampak seolah-olah ada seorang uh, nurse apa dalam bahasa Melayu jururawat jururawat seorang jururawat yang berpakaian serba hitam semua dari hujung rambut ke hujung kakinya berwarna hitam hmm. seolah-olah seolah-olah seakan-akan macam padri. gitu hmm. kalau dia tengok cerita denan yang bila mereka terangkan cerita tu sebegitu rupa. Maksudnya saya bukan bawa cerita ni, tapi dia khabarkan kepada saya bila mereka panggil nurse datang yang datang nurse yang berbaju hitam hujung ke hujung. Allah taala alam. Ini di antara pengalaman mereka lah. Dan saya bila saya cek hospital yang sama. Eh, di mana? Eh, eh, eh saya Tapi hospitalnya <laughs> seorang. Kira award lah. Oh, ah. okay, yeah. so, eh. Allah alam. ya, so bila saya dengar cerita tu uh, selang berapa tahun berlaku lagi. Uh, kemudian saya ambil aktibar lah. Kemudian bila sewaktu tu uh, isteri saya nak melahirkan, saya tanya dia, you nak cuba award ke? Mahal sikit lah, tapi kita boleh cuba kayu lah eh. Hmm. Buat rukial lebih sikit ke apa eh. Sekali dia kata dia tak nak pasal dah banyak sangat cerita. Bukan hmm. kita takut, tetapi kita kalau boleh, orang kata fight easy lah. Kenapa kita nak fight hard battle? Betul. Kalau tak perlu lawan, tak perlulah. Dan isteri hmm. saya kata, kalau B-1 tu dia ada empat katil, maka adalah teman. Eh. Pendekkan cerita, teman tu maksudnya dia ada Wanita-wanita yang oh, hamil yang lain lain melahirkan lahir, eh. lah. Jadi Bila saya nampak isteri saya pilih B1 tu okey Sekarang lah. Sekali bila saya sampai kat B1 Saya cakap dengan Zaujah saya Mana Mak-mak lain yang ada baby Dia kata Wah tak ada wah Tiga-tiga ni kosong lah hmm. Al-Qisah Jadi maksudnya kadang-kadang Benda yang kita risaukan Ataupun takut tu Kadang-kadang itulah benda yang Allah uji kita jadi jangan kita ni jangan express kita punya fear too much. Takut-takut kita di kita risau Allah uji dengan ketakutan tersebut. Boleh? Jadi kita channelkan ketakutan kita kepada Allah Subhanahu yeah. Wa Taala. Ya. Okey, saya tengok ada komen yang mengatakan blur eh. Is any setting tak sama. Okey. Ah, tengok saya. dekat dekat phone okey eh. Hmm. Oh, kalau tengok dari handphone okey. Kalau Kalau blur kan YouTube keluar balik masuk balik. Ah. Ha. Ha. Kalau mungkin daripada TV, uh, TV awak besar sangat kot. <laughs> Okay. InsyaAllah Alhamdulillah Para penonton kisah Ruki SG Tak membuang masa Hari ini ada empat kongsi kisah Yang agak panjang Maka sebelum uh, tu uh, Are you ready? Yeah. Dah send kepada 10 orang belum Ini saya nampak belum 1,000 eh? <laughs> <laughs> InsyaAllah uh, Anda mulakan kisah yang pertama? Boleh kan? Kita mulakan dengan uh, Kongsi kisah yang pertama yang Dan betul uh, Cerita ni memang ada mention tiga jerangkung. Nanti kita uh, baca dah daripada kitab guru guru kami Syekh Fazil Hidayatullah ni. Dia ada cakap pasal jerangkung tau. So kita belajar sikit lah apa hmm. benda jerangkung ada ni. Kan nak eh. nak bawa ni hantar cari yang. Ada ada, ada, ada ninja. Okey, okay, cantik okey, okay. cantik. Alright. Baik, saya mulakan sis pengalaman di sihir. Dikirimkan oleh tu tak boleh sebut namanya. Eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz Tamna Ustaz Ruk dan Kiai. Assalamualaikum warahmatullahi. Please do not disclose my name or name on my email. Boleh panggil saya sis je to be general saya nak ceritakan tentang dua kisah in this email and up to start to share which one. One of it is tentang saya dan ibu saya yang disihir and another story tentang diri saya yang kemungkinan dipilih sebagai pewaris saka. Baru cakap pasal saka hari ini. Eh? Subhanallah. Kisah yang pertama. Kisah ini terjadi selepas kematian bapa diri saya. Dia sangat rapat dengan saya compared dengan adik-adik lain Sebelum dia berkahwin dengan mak saya Dan selepas ibu saya bernikah dengan beliau Waktu dan uh, tumpuan selalunya turn towards my mother And that got his siblings upset Especially adik bongsu arwah Oh serius lah Okay Let me get straight to the story Right after ditanamkan Selepas my mother balik ke rumah arwah dari pusara Ibu saya dihalau oleh ahli keluarga arwah dan mereka mengatakan ibu saya bukan lagi isteri Dan tak ada hak untuk duduk lagi di rumah arwah Apa hmm, benda ni? apa barang? Lah. Her belonging semua kena pack Dan diletakkan di luar rumah Tak baik korang eh Itu kan uh, apa Isteri arwah mana boleh buat macam itu kan Saya tak ada kasih tu Sebab saya balik ke rumah nenek saya selepas itu But kejadian ini uh, Dilihat uh, Disaksikan oleh uh, Pakcik saya dan semua ada pergaduhan yang besar disebabkan hal ini Jadi mak saya balik ke rumah kami sendiri dan move on Tapi hidup kami diganggu oleh adik-beradik arwah Mereka mengugut kita ustaz Mencaci memaki kita Sebab ada sebagian harta arwah Difaraidkan kepada ibu saya Mengikut hukum syariat hmm. Ever since selepas ibu saya mendapat bahagian dia Dan settle apa-apa deeds untuk arwah hidup kami berubah Mula-mula semua simptom dan kejadian yang telah terjadi Tak terfikir pun yang ini adalah tanda kami disihir Beberapa perkara berlaku Pertama, saya kena fire from my job Unexplained and tidak bertugas berbulan-bulan lamanya Setiap kali kerja di-apply dan di-interview Tak dapat Ustaz, masak nasi pula atau lauk Confirm cepat basi Yes, ini salah satu tanda adanya kewujudan jin kat rumah Kalau nasi cepat basi Ataupun periuk dah lama Rice cooker rosak hmm. Rice cooker rosak eh? Malam-malam akan dengar seperti ada orang di dapur eh? Menggeledah pinggan Atau dengar seperti seseorang buka dan tutup icebox Keadaan rumah tu macam malap Ustaz Maaf Ustaz Ni part quite sensitif Me and my mother suffer an uncontrollable gatal-gatal di bahagian bawah di situlah eh dan ada bau yang hanyir ustaz. Eh, ini macam tanda gangguan juga ni. Pada mulanya kita ingatkan kita ter menggunakan expired feminine wash. Jadi kita tukar. Tetapi tak ada perbezaan. Kita dah jumpa doktor ustaz, macam-macam krim, pil, cucian, wash, what's given, but tak ada pun yang works. It's a constant rasa gatal dan merenyam to the point kita menyapu bahagian sulit itu dengan tisu atau tuala kulit akan koyak dan berdarah Allahu akbar This went on for few months ustaz i kesiannya dan kita merana kesakitan pasal ni also pada waktu tu my mother jaga my nephew anak saudara lelaki yang berumur 4 ataupun 5 tahun pada siang harinya dan ada waktunya anak saudara saya akan diri di depan tingkap dapur dan berkata Bi Muka dia tu tak lawa lah Sambil menunjuk Di luar Tapi di luar tu tak ada apa-apa Ustaz Ih eh, seram pun There was also once Dia nak tengok TV And dia cakap Tepilah sibuklah duduk sini Tapi Ustaz tak ada sesiapa pun di situ That was once Saya dan ibu saya rasa ada yang tak kena ni So kita beritahu seseorang Yang Uh, tentang hal ini dan dia recommend seorang perawat. Yes, this perawat menggunakan ayat Quran. Tetapi dia ada khadam jinnya. Oh Allah. Subhanallah. Gitu Rek je eh, ha, eh. reflect. Hmm. Selalu gitu. Begini ustaz cara dia rawat. Dia akan baca ayat Quran, saya rasalah mungkin tu ayat Quran dan dia akan mengasapkan sesuatu tapi bukan kemenyan. Sebab bukan bau yang sama dan tiba-tiba menurun. Saya dan mak saya Dimandikan mandian bunga oleh perawat ini Dalam keadaan beliau sedang menurun Yes, kita dimandikan oleh dia Dalam keadaan berkemban Alamak Dan khadam ini se uh, dipanggil bapak uh, Macam wak-wak Jawa lama lah Jadi kita melalui rawatan ini Tiga kali setiap Kamis Selepas tiga minggu Asisten dia datang ke rumah Untuk semah rumah sama juga dia asapkan rumah dengan bacaan dia, campak beras kuning ke seluruh rumah dan memasang pelindung pada setiap empat penjuru. Mas, hmm. eh, beras kuning rasa bu eh? Biryani. <laughs> Tahu eh? Dan meletakkan pelindung hmm. di empat penjuru rumah. We were also given tali yang telah dibaca dan ada tujuh ikatan. Dan tujuh ikatan tu untuk dipakaikan di bahagian uh, waist. Eh, waist apa? Pinggang. Yeah. Supaya benda yang nak kacau kita Tak dapat nak kacau Oh serius lah Tak pernah aku dengar macam ni eh? Okay tapi tak apa Okay There were few things We were asked to do sebagai rutin Tapi kita terlupa nak buat Untuk jangka masa yang panjang Ma Ustaz Saya tahu semua ni Salah But waktu tu Kami kurang ilmu Tak mengapa, eh? Boleh belajar eh? We were just desperate Ustaz Nak baiklah kata orang tu kan Dan tak tahu siapa untuk mencari uh, kata orang tu bantuan yang betul. But yes, saya dan mak did get better dan rumah kita clear kata perawat itu. Perawat itu mengatakan kami disihir dan ada tiga ekor jerangkung dan dua pocong yang dihantar ke rumah kami oleh orang yang sama dengan niat untuk buat saya dan ibu saya putus rezeki dan tidak mahu dilihat atau dibantu oleh sesiapa. Senang kata, kasih kita jatuh habis-habis. Eh, serius ah. Selepas rawatan ini, mak saya dibawa berjumpa dengan perawat lagi satu pula ni di Bedok. Oleh kawan dia. Bedok mana? Dia cakap Bedok je. Perawat ni famous ustaz. Jadi perawat lelaki ini meminta gambar arwah. Dan mak saya tunjukkan gambar Of arwah dengan mak saya Together dengan adik-beradik Di dalam gambar tersebut Bila perawat tu tengok dia tunjuk dekat arwah adik bongsu Dan mengatakan Oi, Dia ni jahat Gelap Ada niat tak baik pada kau oh, Red flag habis ini <laughs> Subhanallah Dan kemudian tanya mak saya Kalau dia nak hantar balik benda sihir tu Kepada adik bongsu Jadi 10 kali merana daripada kita Ih, eh, Ini bukan rawatannya betul ni ya? Okay. My mother tak nak Dan tidak Kata orang tu Pursue further Until kita berjumpa dengan perawat yang tadi saya terangkan. After a few months of wearing tali dekat pinggang tu, saya pergi swimming lah kat Sentosa dan tali tu hilang. Semasa saya sedang menyuaming, ada ke menyuaming eh? Semasa <laughs> sedang saya sedang ke? berenang. Dan Menyu saya tak perasan benda tu dah hilang. <laughs> Dia tiba-tiba slide waist down. Dan tak boleh, uh, neither can he slide upwards. Tiba-tiba gaib. -tiba Memang dia pula tiba-tiba putus Kita tak bilang anyone Dan buat bodoh je lah Setelah beberapa tahun lama Kita dah faham lebih tentang ilmu agama Saya bilang mak saya Kita kena turunkan pelindung Yang ada dipasang di rumah tersebut Bila saya panjat tangga nak cabut tangkal tu Saya jumpa tiga je ustaz Lagi satu dah hilang Alama. Saya cari seluruh bilik Kat mana benda tu boleh ada Tapi tak ada I tak fikir Eh, hey, every time kalau live Mesti bunyi-bunyi eh I tak fikir apa-apa I just letak all the tangkal dalam plastik Dan letak on top of my cupboard To throw the next day Esoknya saya cari plastik tu Start Hilang Saya tanya mak saya Mak, you nampak tak Plastik yang saya letak tangkal tu Dia cakap, dia pun tak nampak Dan tak ada orang nampak Di mana pergi tangkal tersebut Alhamdulillah We are doing and feeling much better now after self healing correctly dengan cara rukyah syar'i. Saya akan uh, kirimkan cerita yang kedua di email yang berbeza. Terima kasih. Best regards daripada Sis. Masya Allah Sis. Para penonton kisah Rukyah inilah klasik example rawatan yang kami panggil red flag. Again bagi sesiapa yang menonton kalau tak suka dengan cara kami mengatakan ini red flag kamu nak beramal dengan cara kamu dipersilakan saya minta kita setuju untuk tidak setuju agree to disagree ada banyak sebab kenapa kami tidak setuju kerana especially bila perawat tu tengok gambar dia boleh tahu eh atas dasar apa yang perawat ni boleh tahu sedangkan meneka sesuatu tanpa bukti maka ini dinamakan meramal dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sebut kalau jumpa dengan peramal solatnya tak diterima 40 malam Na'udzubillahi min dhalik Begini Tiada ada kepentingannya untuk mencari siapa yang menghantar sihir Boleh tak doa semoga dikirimkan kembali Doa sebegitu boleh Kerana kita ialah dah dianiaya dan dizalimi Tapi nak tahu jawapannya What if kalau memang tak ada sesiapa pun yang nak sihir What if kalau memang ada jin Ataupun jin ahli sihir eh, Tidak dikirimkan sesiapa Tetapi nak mengganggu keluarga anda Kenapa dia nak ganggu Ustaz? Kerana jin ini tahu, syaitan ini tahu Berlakunya pergolakan dan pergaduhan antara awak dan mak awak Bersama ahli keluarga arwah suami Begitulah bagaimana liciknya Talbis iblis ataupun apa talbis dekat bahasa Melayu eh? Uh, tipu daya iblis supaya bergaduh dan bermusuh di antara ahli keluarga A.K.A. sihir tafriq, sihir pemisah kalau betul lah ada orang sihir eh, Selalunya ada tanda-tanda Dan saya lihat tanda-tanda yang beliau kirimkan tadi Itu gatal-gatal Ini ha, memang Kata orang tu uh, Memang tanda yang jelas menunjukkan adanya gangguan ha, Tapi kerana kita tak faham Jadi antara sebab kenapa kita buat kisah Rukia SG YouTube dan juga podcast Sekurang-kurangnya ambil air Bacalah ayat-ayat Al-Quran seperti Suratul Fatiha, Ayatul Kursi, Suratul Ikhlas, Suratul Falak, Suratul Nas kalau suspek sihir, tambahlah surah Yunus ayat 81 dan 82. Tiupkan pada air tersebut, letaklah tujuh daun bidara yang telah diblender, mandilah air bidara tersebut. Kerana diterangkan dalam kitab Tafsir Ibn Kathir, seorang tabi'in yang namanya Wahab Ibn Munabbih. Kalau kita cari mandi bidara ni, awak kalau cari daripada Quran dengan Sunnah, dia memang tak ada terangkan. Tapi adalah tajribat atau eksperimentasi seorang tabi'in yang namanya Wahab Ibn Munabbih. Ah, jadi kat situ kita faham oh mandi bidara rupanya amalan tabiin. Dan Wahab Ibn Nabi dalam kitab tafsir Ibn Kathir memberikan pandangan beliau kalau orang terkena sihir maka dibolehkan untuk memandikan mandian air bidara. Okey. Jadi Ustaz Tam, mana lagi reflect eh? Mana? Dari kisah tadi. Okey, dia um, menurun tu kan. Betul. Tak yang yang kelakar punya part bila tali tu hilang bila dia swimming tu. Dia boleh dia menyewiming tu Itu <laughs> uh, Tu cute lah Masya Allah Saya sengaja jadi awak tak tidur <laughs> Saya nak cakap sikit boleh, boleh? Silakan uh, Dia katakan ada tiga doa kan Yang tidak ditolak uh, oleh Allah SWT Doa orang yang bermusafir uh, Dia kata La syaka fi hinna Tiada keraguan di atas uh, doa-doa orang-orang tersebut Doa mak ayah kepada anaknya Kemudian Doa uh, da'atul mazlum Orang yang dizalimi Kemudian uh, tak silap saya doa orang yang bermusafir Kalau tak silap saya uh, Mafhumnya Kalau saya salah betulkan Da'watul mazlum Orang yang dizalimi ni Wahai ki okay, Saya buat satu statement eh. Wahai orang-orang yang dizalimi uh, Janganlah kita membalas dengan kejahatan yang sama Tetapi mendoakan Mendoakan maksud apa? Keselamatan kita Kemudian minta keberkatan Kerana bila kita dizalimi Doa kita Allah angkat Dan ini la syakafihin ni dalam hadis yang sahih Authentic Jadi kalau you kena you dizalimi dalam, Dari segi apa sudut pun Doa you diangkat Maka doalah, mintalah apa-apa uh, yang diperlukan dalam kehidupan. Kemudian uh, saya ternampak tadi uh, satu video Habib Ali Zainal Abidin. Kemudian guru saya, uh, Masya masyaAllah tabarakallah. Dan saya juga pernah dengar beberapa guru-guru saya pernah cakap dalam masa-masa yang berbeza. Diterangkan, kalau meminta sesuatu dengan Allah, jangan rasa macam apa tu. Banyak sangatlah aku minta Allah ni. Aku minta ni, aku minta tu, aku minta kekayaan, macam banyak sangat. Aku dah lah banyak dosa. Jangan dengan Allah, you minta apa sekalipun masih kecil di sisi Allah hatta diterangkan para ulama hadis tiada makna dan kalaulah kalaulah dunia ni seantero dunia ke semua ke isi dunia ni tiada nilainya sebesar kepak nyamuk diterangkan di sisi Allah tiada yang dunia yang kita kejarkan ni apa-apalah yang kereta kemewahan pangkat anak-anak um, keluarga semua yang kita kejarkan ni di sisi Allah lebih ringan daripada kepak sebelah kepak sayap nyamuk dikatakan begitu sikit jadi dengan Allah ni yang maha besar minta apa saja you nak jodoh you nak anak you nak kemewahan yang baik untuk Islam kemudian you nak kesihatan kemudian you perlukan orang kata um, pangkat yang sesuai dengan keadaannya sila minta dengan Allah jangan malu-malu dengan Allah ni you mintalah sebanyak-banyaknya lagi-lagi da'atul mazlum orang-orang yang ditipu Eh, minta maaf cakap kalau orang-orang disihir, orang disantet, orang yang ditipu, uh, kena scam dan sebagainya, silalah buatlah doa-doa yang baik. InsyaAllah, boleh? Ya. Yeah. Okey, para pendengar kisah Rukit Aziz, sebelum kita lanjutkan dengan baca komen, banyak komen ni kan. Hmm. Jadi di sini diterangkan tentang uh, reflek para waktu yang mengatakan, oh ada tiga jerangkung ni ke dalam rumah. Tiga jerangkung dan dua pocong. Okay? Jadi cakap pasal jerangkung ni, you guys tahu tak jerangkung tu apa? Sebelum saya terangkan jangan lupa copy link YouTube live ni send kepada 10 orang yang anda kenal. Saya nak make sure jadi 1000. Tak 1000, next eh, week tak nak buat live. Taklah gurau lah eh. <laughs> Okey. Jadi saya bacakan sedikit daripada kitab guru kami Syekh Fazil Hidayatullah. Nama kitabnya Risalah Pelubur Jin Leluhur. Kitab ini specifically explain untuk memahami kenapa adanya AKA jin nasad dalam budaya Nusantara kalau Nusantara maknanya Singapura, Malaysia, Indonesia, Brunei dan sebagainya lah kan. Jadi dia bilang kat sini, mengikut kepercayaan orang-orang terdahulu yang beragama berbeza, you tahulah agama orang dulu-dulu uh, bukan agama Islam. Jadi agama mereka yang berbeza. Dan sembahan mereka tu sembahan animisme. Bermakna sembahnya kepada setiap sesuatu tu ada spiritnya, ada penunggunya. Walhal dalam pemahaman agama, ini adalah jin. Hmm. Jadi dia bilang kat sini, hantu memedi. Memedi ni apa? Sesuai dengan namanya, memedi berarti menakutkan. Memedi berasal dari bahasa Jawa wedi atau wedi. Saya tak tahu saya bukan orang bukan orang Jawa. Jadi kalau saya sebut salah, minta maaf. Eh. Yang artinya adalah takut. Hantu ini kerjaannya adalah menakut-nakuti manusia dengan menyerupai perwujudan makhluk yang menyeramkan dan asing di lintasan fikiran manusia. Masyarakat Jawa mengenal sosok-sosok hantu memedi ini melalui cerita turun temurun. Di antaranya. Jadi A pertama diterangkan tentang jerangkung. Jadi saya bacakan kepada anjerangkung ni. Jerangkung adalah perwujudan jin menjadi sesosok hantu berwujud tengkorak manusia lengkap dengan kerangka tubuhnya dapat mematikan elektrik. Ah, oh, dia orang main-main dengan ni eh. Lampu semua kalau tiba-tiba apa lampu termati, ketahuilah tu gangguan. Membangunkan orang dari tidurnya dan berjalan di kegelapan untuk meneror manusia meneror Mana menakutkan ke, eh? meneror terrorize okey perwujudan jerangkong kadang juga berubah menjadi sesosok anjing hitam yang kurus dan kepalanya ditumbuhi bulu putih yang kasar hantu ini sering membuat manusia sedih dan kesal kerana sering usil dengan menaburkan tanah di makanan mengaduk-adukkan makanan dan dengan sekali lompatan dia bisa langsung berada tepat di wajah orang seram. <laughs> eh, dan dengan sekali lompatan dia bisa langsung berada tepat di wajah orang yang ditakut-takutinya sehingga membuatnya sangat kaget. Jadi jerangkung ni diterangkan di sini jelmaan jin dalam bentuk manusia tapi dalam kerangka tengkorak. Selalunya dia ni uh, rambut panjang. Kan? Uh, dan diterangkan di sini tugasan dia ni kacau-kacau orang untuk elektrik meletakkan makanan tabur-tabur tanah di makanan. So kalau selalunya orang-orang dulu eh kalau tengok makanan tu adalah bekas-bekas tanah, kemungkinan ni kerja gangguan jin yang dinamakan jerangkong Okey. Dan uh, sekali lompat cepat tiba-tiba boleh hadir tepat di depan muka. Tak kau terkejut. <laughs> Aku pun takut juga. Eh dan tak silap memang kami ada baca setengah cerita yang ter terkena gangguan jerangkung tersebut. Jadi a uh, dia ada banyak lagi dari jerangkung, dia terangkan apa tu genduruwo, apa tu kuntilana. Eh. Kalau kuntilana ni bahasa Indonesia eh jadi saya minta maaf kepada rakan-rakan dari per Indonesia. sahabat sahabat kita ah, dari sahabat -sahabat Indonesia. kami di Singapura dan di Malaysia kami memanggil jelmaan kuntilana itu sebagai Pontianak. Sedangkan ada sebuah tempat uh, sahabat kami Dr siapa tu doktor yang dia ahli perukia juga dekat IG famous Indonesian guy Indra. Dr Indra Uh, saya ingat saya pernah datang uh, kelas uh, daurah guru kami Syekh Dr. Sa'ad Sayyid Ahmad Abdul Saya terjumpa dengan Dr. Indra Saya bersalaman dengan beliau Dan kita berbicara uh, Dan dia beritahulah lah uh, Saya ni berasal di Pont, dari Pontianak katanya Kalau di Pontianak tu nama tempat Ustaz Kalau untuk kamu Pontianak ni seperti uh, Jeleman hantu kuntilanak katanya Jadi kami sempat bersahabat dan Masya Allah you can go IG Beliau seorang legit doktor Eh, kerana pada waktu itu daurah tu dihadiri Dr. Sa'asaima Abdu, Ustaz Faizahidayatullah, Hidayatullah dan salah satu Dr. Sagiran. Kalau awak nak tahu siapa Dr. Sagiran, dia seorang doktor di Indonesia, legit doktor eh. Dia buat operasi salah satu daripada dia punya uh, patient terjumpa banyak paku di dalam badan dan beliau operate dan keluarkan beratusan paku di dalam badan orang tersebut. Dan sebagai seorang dia seorang ustaz pada waktu yang sama seorang doktor. Tabarakallah. Eh? Tabarakallah. Doktor Sagiran. Jadi dia ditunjuk oh, di dalam daurah tu ditunjuk. Ah oh, ini paku dia punya besar <laughs> macam gini paku dia. Tabarakallah. Besar gila ah. Jadi dia menceritakan Bahawasanya sihir ni memang ada. Dan di proven kalau di tempat Indonesia tak kisahlah Indonesia ke Malaysia ke Singapura ke benda-benda seperti ini memang ada ada berlaku. Eh? Jadi uh, demikianlah Uh, kisah yang pertama. Sebelum kita teruskan kisah yang kedua, uh, shout out to our sponsor Elfi dengan Leha. Salah. Terima kasih kepada Anin. Ah, sini eh sini. Sini. Eh, sini. Ah, ni hmm. ni. Okay, LF Leha bagi anda yang ada persoalan mengenai rumah di Singapura, dipersilakan untuk hubungi. Masya-Allah mereka eh uh, profesional. Yeah. Uh, sangat ramah. Alhamdulillah. Uh, lembut tutur bicaranya, boleh tanyalah apa-apa soalan pun insya-Allah, eh. Ya. Okey, Brother Farid, kita baca komen. Komen banyak sih. Hmm. Kita baca komen sebelum komen, komen bahasa saya jangan baca eh. Saya <laughs> <laughs> nak beberapa. Ya. Masya-Allah tabarakallah. <laughs> Tapi Wal child Minerva, mak saya pernah cerita masa kat kampung dulu. Arwah nenek saya dengar bunyi bising kat dapur. Bila dia jenguk, dia nampak jerangkung kurus tinggi tengah bongkar singki sebab dia lupa basuh pinggan malam tu. <laughs> Bermakna ha, dah, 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 Kata orang dah makan Pergi cuci ha, Kadang-kadang benda-benda gini men Mengundang Ustaz Tam uh, Dalam hadis yang sahih mafhumnya Mahfumnya eh, kita terang Pemahaman secara umum uh, Memang syaitan dan jin ini Dia akan makan Sisa-sisa makanan Yang tidak ditutup hmm, uh, jadi kalau makanan yang sudah dah habis Tak tutup dengan tudung saji Boleh saja dimakan uh, Diterangkan yang lebih mendalam penerangan lah Untuk penjagaan rumah ni oleh guru saya dikatakan katakan sisa makanan dalam tong sampah pun kalau boleh buang. Ah, nanti kat sing tu ada kotor-kotor pun kaup semua betul-betul bersihkan biar sing bersih betul buang sampah. Jangan tidur malam sampah, ma sampah masih tersaida dalam rumah kita. Ya. Yeah. Hmm. Kemudian uh, okey sambung dulu saya ada nak share satu benda nanti. Terus okay. dulu. next comment. The the new hacker. The new hacker. Oh. Salah ustaz. As an upcoming house owner, Do I need to azan each room or just the living room? But loudly is okay for pagar rumah? Ustaz Tam? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Selalunya kalau orang-orang kita dulu, uh, kita terkenal dengan azan empat penjuru, betul? Silakan kalau nak buat, hatta diterangkan tanpa penjuru, you nak azan di tengah-tengah rumah, satu azan pun baik. Tapi saya pernah check, dikatakan azan yang lebih baik bila azan masuk pada waktunya. Contoh, you nak pagar rumah, cantik masuk waktu... <coughs> so <Sorry>, ni waktu zuhur <coughs> saya batuk saya sini saya terbatuk kat rug pula <coughs> uh, maka azan lah zuhur kemudian kalau you rasa dekat pada maghrib tunggu sekejap maghrib seandainya kalau dah terlepas waktu tu masih dalam waktu yang sama azan saja dibenarkan Ah uh, dia bagi saya lah bagi saya satu kali azan yang kuat okey cuma ada rumah yang besar sangat dua tiga tingkat kadang-kadang you azan dua kali terpulang kalau saya saya azan sekali saja cukup insyaallah okey hmm. Mungkin lagi dua komen Brother Farid Ni dia the new hacker Kalau you betul-betul hacker You hack tu Si Israel man tempat tu <laughs> okay, yes. okay uh, Danger 6 Salam Ustaz Nak tanya about YouTubers Yang terkena gangguan During recording live And kita semua boleh terdengar Benda yang sama Adakah itu bermakna Kami semua terkena gangguan Tak Kita yang kena gangguan Korang tak Just happen to be the recorded lah apa apa benda lah. Eh. Tapi hmm. kadang, kadang ada youtuber kadang-kadang uh, sengaja buat macam ni untuk konten. Hmm. Ha, tapi yang bunyi tadi tu wallahi demi Allah itu bukan tak tahu kenapa every week. Hmm. Kat luar ni dia lorong tau dan kita berada di sebuah tempat industrial. Time ini memang tak ada orang. Jadi tu punya apa? Allah taala alam saya pun tak betul, tahu. Betul betul. Mm -hmm. Eh. Okey lagi dua komen. Lagi salah last lah, pasal kita kongsi kisah. Kejap eh dah nak pukul 10. Elidora Ustaz, what is the significance behind yellow color in the mystic world? Contoh buhul ataupun small shrines often found wrapped in yellow cloth. Sometimes tangkal also. Kenapa kuning? Oh, ok. Nak start dulu boleh? kan? Okey, uh, Pertama sekali, warna kuning ini bukan warna yang kotor tau. Tidak. Uh, Rasulullah SAW uh, saat ketika hujung-hujung nyawanya sebelum muafat tu, pernah Rasulullah ni, kalau sakitnya Rasulullah ni, sakit seperti dua orang. Maksudnya dia punya sakit berkali ganda uh, berbanding dengan manusia-manusia biasa. Jadi, hatta sakitnya kepala diikat dengan kain, dikatakan kain tu warna kuning dalam riwayat Tetapi bukan kita pakai serban kuning lah, Maksudnya Atau bukan kita pakai alas topi kuning Cuma begitulah kain kuning tu Kalau warna tu warna yang Rasulullah kata kotor Ataupun uh, jijik Tidaklah digunakan oleh Rasulullah SAW Jadi bagi saya warna ni Sebenarnya dia tak ada affiliation dengan banyak benda Kecuali warna merah Hujung ke hujung pakai merah Hujung ke hujung Itu di antara pemakaian ahli sihir pada zaman-zaman dulu Mirah, hmm, yeah. Dan ah, perkara itu ah, Ada larangan terhadap ujung ke ujung Merah mm -hmm. So berhati-hatilah eh? um, Ya yeah, so di antaranya Saruk so, Okey boleh kita teruskan dengan kursi kisah yang kedua yang disampaikan oleh Ustaz Tam. Okay. Hari ini saya rasa kita empat je, empat je kan? Hmm. Kalau banyak sangat, saya tiga je lah. Hmm. <laughs> Okey, boleh kita okay. teruskan dengan kursi kisah yang selanjutnya. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, kita bacakan kisahnya. Arwah bapa saya disihir. Okey. Salam Ustaz, saya Nur dari Punggol. Terima kasih sebab jadi ustaz-ustaz yang paling santai dan buat semua selesa. Masya-Allah, tabarakallah. Alhamdulillah. Jadi saya nak ceritalah arwah bapa saya disihir lebih kurang 20 tahun lalu. Saya masih di bangku sekolah lagi. Dan arwah bapa saya betul-betul disihir. Tetapi wallahu alam. Dia mula macam ni. Dia mula mengalami penyakit yang pelik-pelik bila dibawa ke hospital beberapa kali. Doktor memeriksa semuanya Alhamdulillah nampak okey. Jadi ayah saya disuruh balik ke rumah. Kemudian dia mula pitam dan bila kita lihat mata matanya, mata berbola matanya yang hitam ni, satu ke timur, satu ke barat. Maksudnya, oh kero. Kero means ke depan. Dia ke, ke dalam gitu lah. Hmm. Kemudian beberapa hari selepas itu, bila arwah membuang air besar, dia keluar tandas. Ditunjukkan kepahanya Ada bekas tapak tangan seperti tenggelam Ataupun water retention Sebab masa buang air besar Diletakkan tangan di peha. Maksudnya apa? Kembung eh? Water retention? Dia macam dia gelembung Bila dia letak Nanti nampak tau bekas tangan Oh subhanallah water retention, yes. Okay. Kemudian Mulalah beberapa malam Sedang dia tidur Beliau kena sawan ustaz Okay. beberapa kali kita telefon ambulans paramedik, diorang datang sampailah dia sedar. Sehingga satu malam, beberapa minggu selepas kejadian tersebut, dia sawan sampai terbuang air besar di katil. Ini maknanya susah eh, ni sakit tau. It's not easy untuk jaga orang yang dalam keadaan ni. Masa tu kita telefon ambulans dan no choice ustaz kita perlu membawa arwah ayah ke hospital. Kali ini doktor masih tak tahu penyakit apa yang bapa saya alami tetapi orang kata kena warded lah untuk further uh, check-ups jadi semasa di hospital, perut ayah mula naik kembung seperti orang kata, orang, -orang Melayu kata seperti busung doktor kena tebuk uh, doktor kena tebuk untuk mengeluarkan water retention tersebut Dipendekkan cerita doktor tiba-tiba kesan ada dua tumbuhan di otak almarhum ayah saya yang sebesar uh, duit syiling lima pusin dan perlu orang kata menjalani operasi okay, kita teruskan ya eh. kemudian bila operate di kanan otak di otak kanan mengikut scan bila dah operate ni dah buka ni ustaz kita tidak menjumpai doktor tidak menjumpai sebarang ketumbuhan sedangkan bila scan ada sebesar duit 50 sen tetapi bila dibedah dibuka bahagian sebelah otak kanannya tidak menjumpai sebarang tu ketumbuhan peliknya lepas recover ayah saya disuruh pulang kembali jadi selepas balik masalah yang sama kena masuk hospital pergi patah balik pergi patah balik dan banyak kali dan alhamdulillah kemudian dicuruh cek sekali lagi di sebelah kiri pula otaknya keluar ketumbuhan saiz 5 sen dan bukan seperti dalam scan 50 sen. So ada ke tak ni? Ada. Ah, dia dia so as what doctor expected dia sepatutnya besar macam 50 sen tetapi bila menjalani operasi pembedahan keluarnya 5 sen kecil tetapi di otak sebelah kiri dan bukan kanan. Jadi sekali lagi balik masih sama lah Ustaz Masuk hospital dan operate kali ketiga dalam tempoh 8 bulan In the midst of 3 months tu dalam gap 3 months tu ada 3 kali pembedahan Kali ini Alhamdulillah dapat keluarkan semua ketumbuhan Tapi yang peliknya selepas operate di hospital beliau tidak sadar tetapi dia panggil ibu saya untuk ambilkan patung di belakangnya dia tak sadar tetapi bila dia sadar sekejap dia menyuruh uh, isterinya mengambilkan patung di belakangnya. Jadi mak saya cakaplah, "Bang. Tak ada apa-apa, bang." Kemudian arwah menjadi marah. Dia cakap, "Adalah, ambil patung ni." buang Jadi ibu saya pura-pura gosokkan belakang bapa saya. Okay, dia cuba uh, orang kata apa eh? Untuk menenangkanlah. Kemudian bapa cakap masih ada lagi patung tersebut di belakangku. Kali ini barulah ustaz kami syak yang perkara ini tidak normal. Kerana dah banyak cara kita buat. Kemudian ibu cakaplah. Boleh cerita tak benda ni? Boleh. Almarhum ayah ni pernah menceritakan kepada ibu yang beliau pernah mimpi menaiki sebuah kapal yang besar di tengah lautan. Dan dia ada di tengah-tengah bulatan ramai orang. Kira maksudnya dalam mimpi di, di sebuah kapal tu ayahnya di tengah-tengah di dikerumuni uh, beberapa orang dan kemudian ternampak anjing hitam yang sedang berak. Jadi bapa saya ambil tai anjing tu dan makan. Ini dalam mimpi tersebut. Ish. Tapi sebenarnya mimpi gini tak boleh share tau. Tapi tak apalah you dah share ni kita anggap sebagai kita ambil ibrah pengajaran eh. Pasal mimpi ni kira crude dah, saruk, eh. Ha ni kira gangguan ni. Tapi itulah bila ibu bilang dia kata jangan fikir yang bukan-bukan Kerana ini mungkin Seperti yang diterangkan Dalam hadis mafumnya Mungkin permainan syaitan Jadi kita sekeluarga Jumpa orang pandai Somehow kita cari juga orang orang pandai Tetapi Ustaz Bukan perukia syar'i Dia cakap Ada orang sihir Dan nak buat ayah saya sampai mati Kira dikatakan Sihir sampai ajal tiba kerana mulut ayah saya wallahu alam ni diceritakanlah ini yang yang cakap ni purukiah tu tau purukiah yang tidak syar'i eh yang mungkin wallahu alam mungkin syirkilah wallahu alam akhirnya selepas beberapa tahun sakit dan operate berkali-kali almarhum ayah meninggal pada usia 46 tahun di hospital kerana kita yakin bahawa ajalnya sudah tiba dan masa di sakit tu macam-macam kejadian yang berlaku di rumah kami seperti melihat sosok lembaga hitam dalam rumah kami Kemudian rumah berbau najis-najisan yang sangat busuk dan keruh Dan kemudian saat malam-malam bunyi goli itu Orang kata biasa Dan seretan kerusi itu Memang selalunya ada di rumah kami Jadi senang kata pada semua Jagalah kata-kata kita Speak good or remain silent Okay, kemudian diterangkan Ustaz lain kali saya cerita pula Gangguan pada ibu saya saya nak uh, ambil sedikit ya. Amankana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmun. kalau kita yakin eh pada uh, hari uh, hari akhirat maksudnya hari pembalasan maka kita cakapkan yang baik ataupun tiada perkataan yang baik akan keluar dari mulut maka janganlah kata apa-apa. Itu sebaiknya. Or I think this is a good reminder for us kalau ada benda kita tak sure pun banyak benda kita cakap kita tak tahu. Dan kita tidak akan memandai-mandai kerana contohlah kita ada ramai uh, KRJ family yang YouTube live ni bila 500 lebih ni tonton kita kadang kita macam naik semangat eh. Kita nak cakap semua benda kita tahu dan kadang-kadang boleh terjadi pembohongan. Ya, betul. dan saya nampak kat TikTok TikTok live banyak yang dah beribu-ribu. Kadang-kadang saya tengok orang cakap, kadang saya suka tau tengok macam kita belajar juga kan. Tapi kadang-kadang mula start bila bakin ramai orang datang bersama kita, ramai orang support kita, kadang kita cuba mengolah benda yang kita tak faham dan benda yang bercanggah dengan syariat Kemudian kita punya opinion ni jadi macam seolah-olah opinion ulama. Macam ulama mutabar sedangkan kami ni tidak layak untuk menerangkan beberapa pandangan. Kecuali seruk yang banyak berkongsikan tentang amalan sihir ni daripada kitab-kitab yang termaktub menceritakan perkara tersebut seperti Jarangkung tadi. Jadi kita ambil ibrah lah eh sebaik-baiknya insya-Allah. Okey, uh, a Brother Farid ada komen tanya pasal mimpi. Kau pilih satu? Ya. Kenapa tak boleh dia bilang kan? Tengok sikit komennya. Nanti saya bacakan ayatnya. Uh, maaf, kenapa tak boleh share gangguan mimpi? Okey, ini adalah disebabkan hadis Nabi SAW. Salam eh. salam. Tapi larangan di sini bermakna uh, bukan ke tahap yang uh, haram mu'abadan terus. Hmm. Tapi adalah larangan yang dimana ianya boleh bawa kepada padah jikalau disalah tafsir okay. ataupun membuatkan orang rasa... Uh, kira boleh membuatkan banyak masalah lah senang cakap. Orang boleh menabur fitnah dan sebagainya. Tapi kalau kita lihat daripada kitab-kitab Ruqyah Mimpi ini dia boleh jadi tiga kan Sama ada pertama uh, Pembawaan jiwa, tahadithun nafs uh, Ini pun guru kami Syekh Faza pun pernah terangkan tentang mimpi Dan yang kedua adalah Takhwifu syaitin Yang ditakut-takutkan syaitan Dan ini boleh bermakna kalau ada gangguan jin uh, Dia menghadirkan Tanda-tanda kerana Dunia jin dengan dunia manusia ni Dia tak boleh bersama Kalau ada yang invade eh, Saya guna kalimat invade eh, Maknanya apa bahasa Melayu invade uh, me, Memaksa masuk gitulah. Hmm. Eh, menceroboh. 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 Maka Allah akan tunjukkan selalunya melalui mimpi Dan ketiga mimpi itu boleh jadi Bushra min Allah Berita gembira daripada Allah SWT Kalau jadi, please. Uh, surah Yusuf ayat 5 You boleh cek eh? uh, Saya bacakan eh? A'udhu billahi minasyaitanir rajim قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين صدق Kemudian diterangkan pada ayat ini, ayahnya berkata, Hai anakku, janganlah kamu ceritakan mimpimu itu kepada saudara-saudaramu. Maka mereka membuat mekar ataupun untuk membinasakan eh. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi manusia. Hmm. Jadi penerangan Zakru kemudian ada juga ayat al-Quran. Jadi kalau cerita tu mendatangkan kebaikan untuk you share sekadar untuk perkongsian, Ada adakalanya tak perlu terlalu detail. Contoh kadang-kadang perukian mesti kita tanya, ada ha, tak itu mimpi lainlah, itu lain. Hmm. Hmm. Kita tanya ada tak termimpi ular kan kemudian jenis ularnya kala apa contoh mm -mm. kalau kita tanya tu jawab sekadar tu you tak payah nak terlalu detail tapi seandainya yang dah tercerita ni semoga Allah merahmati kita semoga tiada lah benda-benda yang membinasakan kita insyaallah dan kalau kita baca kita kitab, -kitab ruqyah karangan Syekh Dr. Sa'id Saimi Abdul uh, guru kami uh, Syekh Fazadatullah sama juga dengan uh, Abdul Salam Bali dan menerangkan mimpi-mimpi ini ber bererti apa? Bukan disebabkan mereka tahu tapi disebabkan data yang hadir Bermakna kalau orang ada gangguan Mimpi dia sekian-sekian-sekian Dan patternnya sama Data tu atau patternnya adalah sama Jadi kemungkinan ditajribatkan dengan usaha Membaca Al-Quran Ayat-ayat seperti ini Rawat seperti ini Makannya seperti ini Mandi seperti ini Seperti terangkan Syekh Abu Al-Bara Maka ini macam ini General rule macam ini Aib Jangan dibuka Tetapi kalau disebabkan hal-hal tertentu Maka aib itu diceritakan bukan kepada hayat ramai Tapi kepada spesifik orang Contohnya dalam hal inilah Dia terkena gangguan mimpi-mimpi seperti ini Dia tak boleh cerita secara umum seperti itu kan Tapi kalau dia tanya kepada ahli ruqyah Kemungkinan itu membawa makna Disebabkan pengalaman-pengalaman Dan kita tengok dan cuba usahakan Sekali lagi, again, mimpi tak semestinya menjadi ukur uh, data untuk menunjukkan Oh, confirm kau kena sihir Kami diajarkan oleh guru-guru kami Bila ruqyah, jangan vonis katanya Eh, saya ingat Syekh Bustamam Bustaman Tambu Bustam, saya bilang jangan divonis dalam bahasa Indonesia. Bermakna jangan confirmkan kerana ni benda gaib yang tahu hanya Allah Subhanahu Wa Kita boleh kata ni kemungkinan. Kemudian yang sebaiknya mesti rawat dengan membaca Al-Quran dan uh, eksperimentasi para para ulama eh. Okey, fu dah 544 ah, belum 1000 ni tak boleh stop. <laughs> Okey, para penonton kisah Rokit Aziz Kongsi kisah yang tiga yang akan disampaikan oleh saya insya Allah Dan kemudian kita lanjutkan dengan kongsi, kisah yang keempat Actually kita nak buat satu jam ni 9.10 Rasanya tak boleh gitu eh hmm. ha. Should kita stop live sekarang? <laughs> Kalau yang dah penat kat rumah <laughs> kita boleh stop Kita tak nak penat-penatkan semua orang um, Kita boleh tengok kat komen cik tak lah InsyaAllah Setaruk dah janji kita akan kongsikan insyaAllah <laughs> Ustaz, kenapa Ustaz asyik Apa tu? Shift cincin ustaz Oh, oh <laughs> Cincin siapa? Cincin dia ke cincin saya? <laughs> nak ambil soalan tu Tunjuk yang uh, Irsyad Faisal hmm. Kita explain sikit boleh Ustaz Jadi boleh, takut boleh. Je, takut jadi Takut jadi fitnah pula uh, Captain Planet lah Captain Planet Ya <laughs> uh, yeah, betul Bawah sikit Bawah sikit uh, Irsyad Faisal nampak Ya yeah. okay, Soalan Irsyad Faisal Assalamualaikum Ustaz Kenapa Ustaz asyik shift cincin? Kerana ini adalah cincin Tak ada <laughs> ini adalah cincin yang telah dimasukkan tak ada cincin saya cincin biasa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam pernah dalam hadisnya Rasulullah pernah pakai cincin warna gold tetapi bila sahabat nampak Rasulullah pakai ada sahabat yang menggunakan kemudian Rasulullah ambil cincin itu Rasulullah buang Rasulullah campakkan kemudian Rasulullah mengharamkan siapa pakai cincin gold untuk lelaki maka diterangkan Rasulullah pakai cincin silver uh, minal fiddah uh, silver. Kemudian jari yang boleh dia pakai cincin, jari ni. Ha, so kalau solat dia boleh tukar-tukar. Sini boleh. sini boleh. Sini boleh, boleh. Dua-dua. Kalau yang nampak Syekh Syekh Habib Habib, para perukia, ulama-ulama besar, beberapa imam haramain yang pakai drone banyak pakai. Dan saya tengok drone banyak pakai warna black. Macam gini. Ah, ya cincin ada panggil onyx kan. Ah, onyx ada akik yang manil Habshi pun ada terpulang. Semuanya okeylah. Eh, pentingnya you pakai cincin tu sunnah. Kemudian pakai cincin bukan bukan macam nak tunjuk-tunjuk kekayaan tidak dia pakai tu kerana memang ada sebab lah ada orang tegur jam juga tabarakallah tabarakallah ada orang tegur bukan ana yang cakap ada orang yang cakap tabarakallah tabarakallah tabarak Allahumma barik Allah. subhanallah okey jom kita <laughs> <laughs> tadi ni tak leh bila. Ha. okey Ah, uh, kau si kisah yang selanjutnya dinamakan tajuk gangguan di rumah lama Assalamualaikum Ustaz Zuru, Ustaz Tam dan para pendengar Kisah Dukai Z. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Selamat tahun baru 2024. Nama saya Kak NM. Ha. Eh? Saya ingin berkongsi pengalaman mistik yang saya dan keluarga lalui di rumah lama kami di bahagian utara Singapura. Ha. Selepas berpisah dengan bekas suami, mak almarhum ayah dan adik perempuan saya membuat keputusan untuk menjual rumah mereka di bahagian timur Singapura dan tinggal bersama-sama dengan saya di utara Singapura untuk membantu menjaga dua orang anak saya yang ketika itu berusia lima tahun dan dua tahun dan saya keluar bekerja. Nanti yang yang DM ni bilang ya, kat mana? <laughs> untuk pengetahuan ustaz dan para pendengar kisah Ruki Semasa dalam proses perceraian Saya tinggal bersama dengan keluarga Sehinggalah proses perceraian selesai Ini bererti rumah saya di utara Singapura Dua tahun tidak berpenghuni dalam masa dua tahun rumah itu kosong Almarhum ayah ada juga singgah sebentar di sana Melongkan adhan, mendirikan solat Almarhum ayah juga beritahu yang keadaan rumah malap Dan seram pula kalau nak mendirikan solat Pada hujung tahun 2002 Selepas proses penceraian selesai Kami satu keluarga berpindah di rumah saya Oleh kerana rumah itu sudah lama tidak berpenghuni Kami menjemput ustaz dan semua keluarga Membaca ayat Al-Quran Dan mengadakan sedikit jamuan doa selamat Selepas beberapa bulan duduk di rumah itu Kejadian mistik mula berlaku Kejadian mistik yang pertama Ketika anak lelaki saya sedang duduk bermain-main di luar biliknya Dia ternampak Wajah potret perkahwinan saya Bertukar Menjadi seorang nenek tua Dia juga pernah ternampak seekor kucing hitam Keluar dari bawah katil Dari biliknya Ui, Ini macam jelmaan jin ni Syewahid Abdul Salam Bali ada cakap kalau mimpi kucing tu kan kemungkinan tu ke, uh, mimpi kewujudan jelmaan jin wallahu taala alam biso. Oh, alam. Kejadian mistik yang kedua. Pada satu malam waktu anak lelaki saya sedang tidur di bilik neneknya tiba-tiba dia bingkas bangun dan cuba lari keluar dari bilik. Mak saya dapat menahan cucunya keluar dari bilik. Selepas itu mak bertanya kepada cucu, "Apakah dia hendak membuang air kecil?" Tapi anak saya dengan matanya merah dan suara yang garau menunjuk jarinya ke arah saya sambil berkata Siapa kencing? Dia yang kencing. Tunjuk kepada mak dia lah. Mak saya terus istighfar dan membaca ayatul kursi kepada anak saya dan selepas itu anak saya sedar dan meneruskan tidurnya. Ih, eh, mak! Seram ba. Alhamdulillah anak saya baik-baik saja keesokan harinya. Kejadian mistik yang ketiga. Semasa almarhum ayah seorang diri di rumah Dia terlihat seekor haiwan Seperti buaya Atau biawak Keluar dari bawah katil Di master bedroom Tetap bawah katil Bawah katil tu tempat misteri Tempat jin bertenang ke apa tu Kejadian mistik yang keempat Pada satu malam Ketika saya sedang tidur bersama anak-anak Terasa angin Macam ada orang tiup-tiup Di telinga kiri saya Apabila saya bangun dan lihat keadaan di sekitar bilik Ustaz, tak ada orang pun di sebelah saya Anak-anak semua sedang tidur Kejadian mistik yang kelima Pada suatu malam, saya terjaga dari tidur Dan sangka sudah waktu subuh Saya terus bangun pergi ke tandas di ruang dapur Bersihkan diri dan ambil air wuduk Selepas keluar dari tandas Saya terlihat jam menunjukkan 3 pagi. Dalam hati saya berkata, "Lah, baru pukul 3. Tak apalah, bolehlah saya bertahajud." Semasa saya hendak masuk ke bilik Syak semula Allah. untuk solat tahajud, perjalanan untuk sampai ke bilik jauh pula rasanya. Makin lama saya jalan, makin tak sampai-sampai pula ke bilik. Pada ketika itu saya tahu ada yang tak kena. Saya terus membaca ayatul kursi sambil berlari anak untuk sampai ke bilik. Walhamdulillah sampai juga di bilik saya. Ketika ingin mulakan tahajud Saya membaca ikamah Dan tiba-tiba Bulu -tiba, rumah meriding satu badan Saya tak peduli ustaz Saya teruskan solat Alhamdulillah dalam tahajud tak ada gangguan Selepas solat dan berdoa Saya baca Quran Surah al-Baqarah Ketika hendak meneruskan bacaan ayat yang keempat Tiba-tiba Kepala saya bagai dihentak diketuk oleh seseorang. Ustaz, tak ada sesiapa pun dalam bilik melainkan anak-anak yang sedang tidur. Saya buat keputusan untuk baca surah yang lain. Barulah ketukan itu berhenti. Serius ah. Kejadian mistik yang keenam. Pada waktu malam ketika saya sedang tidur di bilik anak-anak. Tiba-tiba saya tersadar dan bangun keluar dari bilik. Ketika di luar tiba-tiba saya seperti ditolak Ustaz Terjatuh Dan ada sesuatu yang kuat Memegang kaki saya Sehingga saya tak boleh bangun Mak Yang menyeramkan lagi Seperti ada yang picit di bahagian kaki saya Dan ada darah keluar dengan banyaknya Tapi tak tahu dari mana Tapi Ustaz Tak ada luka pula Dan tak pula saya uzur Mujurlah pada waktu itu Almarhum ayah baru sampai ke rumah Dari memandu teksi dan terlihat saya yang bergelumang dengan darah di lantai Eh kesian eh Saya berteriak meminta tolong kepada ayah Ayah terus memegang tangan saya Dan dengan kalimah Allahu Akbar Barulah kaki saya terlepas dari genggaman makhluk itu Dan dapat bangun dan berjalan semula Selepas peristiwa itu Barulah saya yakin Ada yang tak kena ni dengan saya dan rumah saya Baru kau perasan <laughs> Saya mengikut usulan mak untuk menjalani rawatan rukyah syariah dengan seorang ustaz. Ternyata benar, saya dan keluarga memang terkena gangguan. Kami sekeluarga teruskan solat, baca Al-Quran di dalam rumah dan tidak mengalah dengan makhluk-makhluk halus ini. Cukup lima tahun, kami buat keputusan untuk menjual rumah dan tinggal semula di bahagian timur Singapura yang kami masih di diami sehingga sekarang. Itu rumah berantu eh. Cuba kau email kat mana rumah tu, aku pun tak nak pergi situ lagi. <laughs> Okay, okay, sambung, sambung, sambung Walaupun peristiwa mistik itu sudah lama berlalu Namun setiap kejadian yang berlaku di dalam rumah itu masih segar Dalam ingatan saya dan keluarga Walaupun kami ada juga sedikit gangguan di rumah sekarang Ui, Masih gangguan Kadang-kadang, eh? tetapi ia tidak sekronik Ini macam Pak Radin, ini dah kronik eh. Yang kami hadapi di rumah lama Yang anehnya, potret perkahwinan saya Yang anak saya lihat wajah bertukar menjadi nenek tua Potret itu tiba-tiba hilang dari bilik stor rumah saya yang sekarang ini Tak tahu Ustaz Apakah potret itu dimasuki jin? Saya tak nak tahu Saya cuma nak beritahu satu benda Saya pernah rawat satu orang Jin tu berbicara Aku duduk dekat potret gambar Macam mana? Ini diterangkan oleh Syihwai Abdul Salam Bali Gambar-gambar yang berpotret Sebaiknya diturunkan ha, okay. Baik, saya sambung lagi sikit je Asbab kejadian mistik itu Anak lelaki saya sekarang berjinak-jinak dengan rukyah syariah dia mengambil kursus Dengan Ustaz Ruk Siapa ya anaknya <laughs> Dia juga Insya berkongsi Allah. ilmu Dengan rakan-rakannya Terima kasih Ustaz Baca kisah saya Yang panjang lebar ni Saya doakan Ustaz Ruk Ustaz Tam Dan semua penonton Kisah Ruki Aziz Sentiasa sihat Dan dirahmati Allah Sekian Wassalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Allah Macam Ramadan eh Tiba-tiba Azan nak buka Seram juga cerita dia eh Uh, tadi tu orang kata cerita ni uh, abang Kisi pernah ya. share. Wallahu alam. Oh uh, eh, ya ke? Mungkin mungkin uh, pemberi apa? Penghantar uh, yang cerita yang, yang sama. Ah uh, mungkin kita dapat. Oh, ini si. ada pendengar Kisi juga ni. Uh, doakan uh, saya nak panggil abang Kisi bang, jom. Kita sekali lagi live lah sama-sama. <laughs> banyak uh, Tak tak saya banyak uh, malam seram punya family kat sini juga. Tabarakallah. Oh, Masya-Allah tabarakallah. tabarakallah. Alhamdulillah. Terima ya. kasih. Uh, InsyaAllah Insya-Allah nanti kita uh, berkesempatan kita akan collab dengan abang Kisi lagi lah hmm. Abang Kisi is a solid guy. Hmm. Humble lah. Humble eh. humble. On and off camera Dia Masya Allah Alhamdulillah Tabarakallah Baru betul kisah Ruki Haji Saya minta izin Last kongsi kisah Baru kita baca komen Is that okay? Boleh eh? Uh, awak tak cakap boleh ke tak boleh pun Saya tetap juga <laughs> Jalan juga Cerita yang ni Ni siapa tu? Iri encounter by me Oh ni Kak Ina Kak Ina kita? Ah, ha, Kak Ina yang kalau you guys tengok kita punya IG Kisah Ruki Haji Kita pernah interview beliau lah tentang perawan oh. pelik-pelik ni kan Ui ha. Kak Ina orang kuat kita tau ha, InsyaAllah Insya okay, jom. Kita kat Singapura payung besar tau Cik -cik. Ha, payung saya Kabel, kibel uh, kabel kita kat Singapura kuat Dia tak Saya ada payung uniquely Singapura dekat kereta Okay so, <laughs> Saya so, tahu. satu InsyaAllah Tabarakallah Okay Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Ustaz Suruk dan Ustaz Tam Kakak nak share something yang very scary That just happened to me two weeks back Jadi pada tanggal 19 Disember Kakak kena datang kerja seawal-awalnya seawal 7 pagi. Kerana di tempat kerja ramai staff yang terkena penyakit Covid. Jadi I have no choice ustaz but to cover them sebelum ad hoc staff yang masuk. Jadi kakak kerja di HQ, tak disebut nama company ni eh. Company kami company besar. Uh, located dekat One North. Sibaya ada cakap you know you cannot mention this. Wah, ni dah lama oh, ni Satam kan? ba. Orang lama ni dah ah. boleh. Allah. Sampai jadi kerja, kakak dah tak back di dalam bilik ofis dan kakak terus meneru ke tandas. My normal routine lah sebelum I ambil kopi dan start my work. Jadi bila kak masuk tandas, yang selalu ni yang kak baca bismillah lah atau ayat masuk tandas eh. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'if. Tapi tak tahulah kenapa pada hari tersebut kakak melulu je masuk tandas tersebut. Jadi bila kakak dah masuk ustaz, kakak terkejut kerana ternampak staf yang kata ada COVID tu Di dalam tandas tersebut By right, dia tak should uh, He or she should She shouldn't be there lah kan Pasal dia kena COVID apa Jadi kakak tegur dia lah uh, Eh, hey, let's me Ini bukan nama betul eh Eh, hey, let's me You datang kerja I ingatkan you sakit tadi you cakap So you dah okey lah Anyway, good morning eh Nak COVID nanti, akak buatkan you Bumai surprise, KRG family. Tak ada satu pun soalan kakak dia jawab. Sedangkan dia dengan kakak rapat dan sering menjawabkannya. Ini saya tambah. <laughs> si diri depan cermin, kemudian ustaz dia mencuci tangannya sendiri. Selepas kak dah habislah urusan di tandas tu, dia masih berdiri eh, di posisi yang sama. Jadi kakak pun tak cakap apa-apa dan kakak pun keluar. Kemudian uh, kakak cakaplah, "Let's me see you eh, later in office." And she replied, "Okay ma'am. Take care." Jadi kakak tak pandang belakang lagi, kakak terus keluar tandas dan pergi ke pantry. Serem. Ternampak satu lagi staff. Dia datang dekat kakak dan cakap, "Good morning ma'am." And this staff tunjukkan kakak message from Letchmy punya husband with photo. Ustaz The message from Lechmi punya husband Cakap saying my wife Met with a fatal accident last night And with her picture under the lorry Ui, meremang bulu rumahku Jarang aku baca Saya jarang meremang Jujur eh Dik uh, Okay, untuk memahamkan eh pendekkan cerita mungkin kalau yang kurang fasih berbahasa Inggeris diterangkan uh, kakak ni uh, Kak Ina ni nampak uh, lecemi dekat uh, tandas kemudian satu uh, staff uh, kerja di office tersebut kata dia tunjuk Kak tengok Kak uh, suami lecemi sen yang lecemi semalam lecemi dah meninggal, lecemi dah meninggal uh, dilanggar lori eh lori isi motor. motor eh uh, ustaz dan Kelzy family Kak Ina almost fainted When I read that Saya tak tahu apa nak buat Jadi persoalannya Siapakah sosok yang Saya nampak di dalam tandas sebentar tadi Dan saya ni Saya tak nak takutkan staff saya I did not tell the story Cuma saya cuma bilang pada kawan saya Itulah Lain kali Baca babe sebelum masuk toilet The list is bismillah Nasib dia tak ajak kau berbual Atau peminta kopi Mau meninggal kau so, so, <laughs> Maksud dia apa? Kawan dia tahu eh? Dia bilang kawan dia seorang je Ni kawan dia cakap Nasib baik kau tak engage Berbual dengan dia panjang lebar eh. Subhanallah <laughs> And kemudian uh, Saya uh, sakit uh, Diterangkan Kak Ina sakit Selama seminggu demam And till now Kakak tak tahu How to get over this uh, Feeling of fear Rasa takut Yang agak teramat ni ada tips tak? Um kemudian dia kata thank you Ustaz for reading my scary encounter and sharing it with my KRSG family. Alhamdulillah. Um ni ni kan ada chan terkena nazara ni. Terkena ain daripada jin. <laughs> kan. Hmm. Tapi kan what are the odds eh? Benda ni selalu kita dengar di movie dan Katrina is our trusted source. Uh, source ah. Masya-Allah. Jadi kalau ada cerita mungkin ni pengalaman yang Allah Senang cakap Kak Ina you memang diuji. Eh, tak ada orang nak benda ni dan mungkin antara sebab orang yang Allah uji kerana Allah sayang Seram <coughs> hmm. sih Tapi uh, tak lihat. I cannot undo this story dalam otak saya <laughs> so, Kita dah baca lah, ratus, ribu cerita Dan kita, ribu ribu cerita kita dah baca yeah. Tak pernah kita dengar cerita macam ni um, Semoga Allah merahmati kita lah eh. Semoga uh, kita selamat selalu Sihat selalu Tidak diganggu oleh makhluk-makhluk ni uh, Kak Ina uh, Jaga solatnya Maintain ibadahnya uh, Kemudian uh, Banyak beramal dengan amalan-amalan sunnah uh, Doa-doa yang lazim Yang warid daripada Rasulullah SAW Sila amalkan lah Contoh uh, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. insya Allah. Hey, selalu nak tutup cerita kita happy Tapi ni seram be, ya Allah. Pasal ada orang meninggal semula ya, dan sebagainya ya, ya. Lah. Hmm. Tapi kan cakap pasal um, Okay ni uh, kisah orang bunuh diri Saya, saya dah pernah share kat, uh, Kisah Rukia SZ Punya Spotify eh, Kat podcast kita saya dah share ni lama lah hmm. uh, Ada gangguan sedikit uh, Tapi tak apa eh. Uh, uh, jadi sorry ada gangguan sedikit kat kita okay, okay. studio tu Tapi ya. No no names mentioned A eh, Apa kita. pula bunyi kat sebelah ni <coughs> luar dua orang? eh? tak ada tak ada bunyi tak ada bunyi. Tak ada bunyi. Insya-Allah insya-Allah no problem. Okey, sambung. Jadi saya pernah cerita cuma saya bawa balik cerita ni sewaktu tu saya darjah 5. Saya masih menggunakan bag Power Rangers. Ya, pada zaman tu bagnya berwarna biru dan saya rasa sayalah budak paling hebat kat sekolah kerana bag saya Power Rangers. Sampailah satu hari saya balik saya tinggal di sembawang. Jadi siapa yang tinggal sembawang North di Singapura you tahulah. Saya balik Kemudian uh, dah balik tu dengan happynya lah Saya nak balik nak main game Kalau awak tahulah Adalah satu game nama dia Maple Story <laughs> Kalau awak tahu main game tu you Dah lama lah Jadi bila saya balik tu Saya naik tangga saya Sebelum tingkat rumah saya Di tingkat 2 di Sembawang Saya menghampiri tangga Kemudian uh, saya nampak sosok uh, Lembaga warna hitam terhempas Sosok hitam tu terhempas BAM Apa dia? Kau dengar bunyi orang ketuk pintu kan? Ada orang? Hey. Jom, jom Tak ada Tak ada kan tadi? Tak ada? Okay, sama, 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 sama. Okey, Ni serius <laughs> eh? kita bukan buat-buat <laughs> okay? Kita bukan buat-buat, kita serius But doesn't matter, insyaAllah uh, Kemudian bila, <laughs> bila, saya balik tu Saya jalan dengan beg power ranger saya Kemudian um, seolah-olah susuk Benda hitam jatuh terhempas Kemudian saya tengok ke kiri Dia agak berdebu kerana dia jatuh di tempat tanah Yang ada sedikit uh, orang kata pokok-pokok di tepinya bila debu tu naik dan kemudian debu tu mula menurun, saya ternampak tangan. Ih. Eh. Maknanya tak cakap bunuh diri lah mungkin dia terjatuh ke apa. Jadi bunyi yang kuat tu. Pum. Saya dalam darjah lima kan. Saya memang tergini ya, lah, tergoyang lah. Eh. Takut ni sampai gitu. Masa kuat sangat. Bila saya nampak tangan tu, alamak. Saya memang, saya tak boleh keluarkan suara. Saya lari saya lompat tangga tu kan biasa kita naik satu-satu kan. Saya dah lompat tiga dua dah, dah lompat-lompat lari. Saya tak sempat tekan bel. Pada rumah saya yang ada bel saya tak tekan. Saya hentak-hentak saya punya gate Hentak-hentak hentak. Tak boleh keluar suara sampai kakak saya yang pertama dan Umi uh, ummi saya bukakan pintu dia kata dia panggil saya Kha, pasal nama saya Tamliha. Kha, kau kenapa? Kau kenapa ketuk macam ni? Tak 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 pencet bel. Sekali dia kata, "Tu kakak saya, apa muka kau pucat?" Apa muka kau pucat? Saya gini. Saya tunjuk dan kemudian pada blok kita tu Kita kalau di Singapura ni sahabat-sahabat dari luar negara Kita tinggal di blok lah Ataupun flat eh kita flat. Kemudian saya tengok pada setiap tingkat tu Saya dengan mak saya semua tengok Di setiap tingkat tu orang dah keluarkan kepala jenguk Tengok apa yang jadi di bawah Saya punya berani sangat Saya pergi jengukkan kepala untuk tengok Dan saya orang yang first nampak Dan bila saya nampak mata dia tu Saya tak boleh lupakan wajahnya Sampailah ke hari ini yeah. uh, Saya nampak darahnya gitu ah Darah dia macam one line je Jelas Tak nak cakap macam mana Tapi itulah yang saya nampak Kemudian saya ingat saya seorang nampak Sedang saya lari tu Rupanya jiran bawah saya sedang mengandungkan anak Astaghfirullah oh, Jadi rupanya Bila dah jatuh berdebum saya nampak saya lari Saya dengar teriakan Teriakan tu sangat menakutkan Rupanya jiran saya Oh. Jadi dia memang sangat terkesan dengan bila orang tu jatuh di hadapan rumahnya. Badi eh? ha. Dan saya selama dua minggu saya nak balik rumah bila saya naik MRT lah. Saya nak balik rumah saya takut. Saya, saya jalan pusing. Saya dah berada tingkat dua tu. Saya panggil mak saya, saya panggil arwah atuk saya. Begitulah. Dan kadang badi ni takut ni memang bila you merasa saja you faham. Bagi orang yang tidak melaluinya, mohon doa dengan Allah semoga you tidak diuji. Kerana yang melaluinya hanya beliau saja yang faham rasanya. Wallahu a'lam. Para penonton kisah RUKAC, kita telah sampai pun pada penghujung acara Dan saya yakin anda semua suka tunggu setiap hari Ahad pada jam 9 malam Seperti biasa, sebelum kita menutup tirai, kita baca komen dulu eh? Baca komen dulu, boleh? Sebelum baca komen, jangan lupa follow Elfi dan Leha Elfi Leha, dia ada Instagram Team Elfi Leha You pergi Instagram Team Elfi Leha you boleh follow dulu berikan sokongan insyaallah kita dengar ada yang beberapa kisah Roki Azzi family dah beli dan jual rumah dengan Elfi Leha. I hope uh, kalau you nak jual atau lah beli rumah consider Elfi dan Leha kerana mereka bersama-sama kami and we really trust them insyaallah. Alhamdulillah. Thank you Elfi dan Leha. Okay, comment. Siapa okay, Farid kau pilih? Yan oh, si Nezuko. Saya nak baca. Oh, boleh kau. Ah, uh, Yan Nezuko. Kenapa? Saya nak baca pesan Nezuko ni daripada character Demon Slayer. Demon Slayer. <laughs> uh, kami uh, Hashira tak, tak tak tak. <laughs> tak, tak tak, kita biasa je Kita baru belajar breathing first first form eh. Uh, Assalamualaikum seseruk dan sesetam Nak tanya ni Kalau mimpi few time rumah runtuh Apa maksudnya? Ada mimpi ru runtuh? Um, uh, uh, we have a lot of clients yang mimpi macam ini Saya hanya berpandangan macam ini je eh? Uh, uh, ada pandangan daripada kitab Bekoyatul Insan Meljini Wasyaitan Kalau dengan Syekh Wahid Abdul Salam Bali dia, dia bilang tau Kalau suspek terkena gangguan mimpi di rumah usang yang lama rumah yang sama kemudian lepas dirukyahkan kemudian mimpi rumah yang sama dan dah runtuh dan pecah bermakna gangguan jin itu atau gangguan sihir itu telah berhenti sama juga mimpi anjing lepas dirukyahkan mimpi anjing itu mati itu menunjukkan seakan-akan gangguan itu telah berhenti tapi waktu yang sama mungkin gangguan tu gangguan cina nak cakap eh sebagai peringatan kot supaya ada rasanya takut untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu pandangan saya secara jujurlah okey eh? Betul. Okay, next comment. Ira Novera cakap pasal tahajud ni kan. Ada satu kali saya ambil BNB. Eh, apa ni? Saya ambil BNB kan nak solat tahajud lepas tu radio tu Malaysia punya. Saya kata wait. Lepas tu dengar azan. Saya seorang je sadar dengar. Kemudian alam bunyi. Apa tu? Tak faham ah. Oh, oh sorry. Tapi ingat dah masuk azan subuh. Tapi pelik pula takkan awal sangat kan. Saya tak jadi tahajud huh. Takut ada makmum pula <laughs> <laughs> Sister Ira Jangan takut Go <laughs> <laughs> je Go Solat Kita jalan terus Kalau paling-paling Musuh-musuh kena ganggu lah Eh <laughs> eh <laughs> I mean there's the worst kan Dua-dua lagi ni Tak lah tak lah Tak lah apa lah Baik sangat tengok movie makmum tu Okay Next <laughs> Uh, Nur Nur, salam Ustaz. Kalau mimpi perayaan orang Cina, saya tak tahu nama perayaan tu, tapi saya panggil Dudung Che. Apa maksudnya? Saya betul, -betul nak tahu sebab banyak kali saya mimpi. Oh? Huh? Uh, saya hanya boleh cakap kemungkinan kalau dia mimpi yang sama, takut awak terkesan kot ataupun mungkin ada gangguan. Wallah ta'ala alam, silakan self rawat. Saya tak boleh komen banyak. Saya jarang pula dengar soalan-soalan seperti ini kan. Eh? Okay, next. I feel you. Sampai sekarang saya fobia. Orang terjun. Saya ingat orang buang perabot. Saya level 2 Kepo lah dia keluar Tengok bawah betul-betul Bawah rumah Sampai sekarang saya ada body dan fobia Semoga dia berikan kesembuhan eh. Nice. InsyaAllah Alhamdulillah uh, Don Surya Misrom My room pun ada dengar bunyi ketuk-ketuk Sekali my father lah ketuk Minta towel Ingat ada link Gangguan sana kena kat sini ke? <laughs> Subhanallah <laughs> Okay, that's a good one. Insyaallah. Okay, kita akan pilih komen sampai lagi dia dah 10:32. Lagi 3 minit lah. 3 minit boleh kita baca minit. sebanyak mungkin eh. Ya. Rasal dalam mimpi ni, dalam mimpi dengar bunyi orang ketuk pintu. Lepas tu kami terus bangun dan buka pintu, ingatkan mak sendiri yang ketuk pintu. Tetapi bila buka pintu, tiada orang. Adakah itu tanda gangguan sewaktu tidur? Kemungkinan bagi pandangan saya, uh, macam mana eh? Allahu Allah Allah alam. Dia boleh jadi ya, dia boleh jadi tidak. Boleh jadi permainan tidur tu sebenarnya. Uh, ya. Yeah. Ha? Ya, yeah, betul. Okay. Next. Rom gozaimas. Salam Musa Ustaz. Sewaktu zaman sekolah kami suka bermain Wijabot. Kau buat kau main Wijabot. Ui. Yang dibuat sendiri. Kami bermain soal jawab dengan suka roh dan jawapan-jawapan diberikan oleh jin-jin itu, banyak yang tepat? Korang jangan main-main Jangan cakap pasal No no, Jangan buat lagi Jangan buat lagi Kalau ada anak Pesan orang jangan buat macam itu Why? Ada pergi ada balik Na'udzubillah eh? hmm. Next betul. Dah habis eh? Oh, oh disambung. sambung Oh okay. One of the example If we tanya Kalau ada sesiapa yang nak datang tak ke rumah Tepat pukul 6 petang Orang yang dibilang akan datang betul-betul Warning Jangan bermain uja Sangat berbahaya Oh, dia bagi tahu. Rom gozaimasu You send email Kisarukaiji.gmail.com I want your story Full story eh. cerita kan hidup? boleh Jadi so hmm kita tahu yeah. Apa cerita full storynya It would be nice lah Atas Hantar dalam kitab Atas sikit Ni Dalam kitab Dalam kitab Okay tu Ni Okay dalam kita Syawai Rasulullah Bali Dia telah memberi key point Atas sihir atau penyakit Adalah memperbaiki Tauhid kepada Allah Dan tawakal kepada Allah Dengan bersungguh-sungguh Segala masalah Allah bantu Memang betul Kalau kita lihat kitab Wikatul Insan Mil Jini Wa Orang suka baca daripada depan je <laughs> yang kat belakang tu Dia terangkan tau Benda-benda yang harus diperbuat yeah. Supaya tak terganggu Antaranya Perbaiki tauhid, Belajar ilmu agama Perbanyakkan solat berjemaah Buang hati tu Daripada sifat-sifat yang buruk Seperti Sangka buruk Seperti sombong Ini semua dibincang oleh guru kami Dr. Sheikh Wahid Abdul Salam Bali ya, Terima kasih Vato Loko That's a very good sharing eh? Solid Thank nice comment. Akram AB Ustaz, kalau action figure yang tak cukup sifat Boleh buat hiasan tak? Uh, Ustaz. Saya minta izin jawab uh, okay. Dia begini um, Mahfumnya dalam hadis uh, Malaikat Jibril alaihissalam pernah nak masuk ni Riwayat An-Nasai kalau tak silap saya eh, Kalau tak silap saya riwayat An-Nasai uh, Malaikat Jibril pernah Rasulullah pernah ajak datang masuk ke rumahnya Rasulullah punya level eh? Bukan dukun-dukun punya level eh uh, Ajak masuk Jibril kata bagaimana aku hendak masuk Kerana langsirmu tu ada bentuk lukisan Sama ada kau potong gambar lukisan tu Ataupun dia buat dipijak-pijak alas Lebih kurang mafumnya Kemudian pengharaman ini Di antara dalil yang para ulama gunakan Pengharaman kalau ada bentuk lukisan ha, nanti kata tadi saya nampak soalan kat bawah pun ada pasal foto bergambar Jadi dia ada dua pandangan para ulama Kalau dia tak jelas Dia betul-betul tak jelas dan tak nampak penuh macam bentuk haiwan Ataupun manusia yang lengkap dengan anggota tubuh badannya Ada yang kata dia macam harus tapi saya berpegang pada pandangan yang haram. Uh, saya personally, saya suka tengok cerita One Piece. Eh, sama lah. Kalau One Piece lover, Demon Slayer, kita <laughs> tengoklah sedikit-sedikit, bukan tak tengok langsung. Syekh Faizal Hidayatullah, pengalaman kitab ni, dia gemar tengok Naruto. Naruto. <laughs> Hokage. Dia kira Hokage lah. Hokage. <laughs> ha, Masya Allah. Jadi di antaranya, kalau boleh jangan ada poster-poster, patung-patung, figurin, walaupun you suka. Contoh, saya suka Roronoa Zoro. Jangan ada. Uh, saya pernah ada dan saya buang semuanya uh, a bit, mungkin a bit radical you dengar macam buang semua Tetapi kalau you ada collection yang ujung ke ujung almari Yang you dah berbelanjakan beribu-ribu dolar Memang susah lah Tetapi ingat You nak malaikat masuk rumah tak? Hmm. Kalau contoh ada malaikat rahmat datang ke Allah Alam kita tak tahu Yang menjaga kita sendiri malaikat hafadah So kalau malaikat tak ada di rumah Siapa yang di rumah kita? Jadi sangatlah berhati-hati Boleh? Uh, if you want to ask me better not tapi kalau yang dah ada banyak sangat mungkin boleh tutup dulu tak mungkin dia boleh buang semua ada yang maybe you nak jual balik Ada orang dia ada yang Sasuke Tengah buat Amaterasu. Amaterasu eh. Amaterasu Ah, dia, ah, Amaterasu. tak, Amaterasu. Amaterasu eh Sorry, sorry ah, Yang apa tu? Dia pakai dia punya Dia dah pakai power yang besar tu lah ah, yang, yang, ah, yang, ah, yang, Tak ingat lah Yang power dia yang Susano Susano Susano, Susano. Ah, benda tu sebiji you beli dulu 500 800 sekarang harga 5000. Saya faham. You nak jual tu memang susah berat. Tapi kalau you buat kerana Allah, semoga Allah mudahkan. Yeah saya ni while tengah live ni kan orang tag tau kisah Duki Aziz sedang menonton Then saya reshare the story when you say you say handphone tu saya tengah reshare lah so siapa-siapa tengah tengok screenshot share dekat IG kisah Duki SG dan insyaallah saya akan reshare eh okey next comment insyaallah ada orang Abu Dhabi eh insyaallah ah uh, salam ustaz kebelakangan ni I mimpi dirasuk same time mimpi Pontianak last week one of the day I slept mengilai Sambil my husband wake me up is that gangguan yes gangguan pergi rawat diri <laughs> tanda dah baik sangat tu eh Next. Dah want dah ni dah sejam setengah dah ada kena stop. Salam ustaz, love from Abu Dhabi. Abu Dhabi. Oh, tabarakallah. Tak jemu dengan your podcast and YouTube. Tapi kalau one day kita tak buat YouTube dan podcast channel. Emirates ke Etihad yang Abu Dhabi? Emirates eh. Eh, uh, Dubai asal kan? Eh, Dubai sana. Emirates ah. Emirates. Al Emirat. Ha, saya bawa jemaah pergi kita akan turun Abu Dhabi sekejap, transit je. Transit lah, transit. okey lah kan. Dia Berapa jam transit? depends, 2 hours kadang-kadang ataupun less. Okay, lagi 3 comments Farid. 3 comments err uh, next Zara aku tak tahu sebut namanya ni. Salam ustaz dapat ustaz kalau tiba-tiba mimpi saya sedang meruqiah ke seseorang padahal saya tak ada pun fikir pasal rukiah ke apa malam semalam. Pelik. Uh, maknanya kena belajar meruqyah. <laughs> mungkin secalling, mungkin it's a calling. Uh, masanya yeah. sudah tiba. Belajar yang dengan baik eh insyaallah. Okey lagi dua komen. Watermelon mask. Salam ustaz. By the way just nak share tu hari saya di di dekat Jalan Kayu nak makanlah. Sekali dah duduk nampak <laughs> Which jalan kayu aku tak sebut saya eh? Jangan tahu, sebut nama Nampak tahu. wafat orang besar-besar kan tu Ustaz Terus batalkan hmm. niat Bangun kita balik <laughs> Saya so, tahu kedai mana Okay dah dah dah, dah, uh, nak kita dah Tak nak tak boleh Kita kan? tak boleh cerita kedai mana lah Okay satu komen, komen Last Banyak. komen Last komen Ustaz, normal ke kalau sekali-sekali nampak benda-benda halus ni? Ke rezeki Allah bagi ni? Oh tidak. You kalau beli kitab Syekh Fazlatullah. Dia ada kitab baru tahu. Guru kami ni mengarang kitab namanya Indigo. Pergi baca kitab tu. Indigo. Apa sebab awak boleh nampak-nampak? Ini bukan satu anugerah tapi sebenarnya adalah gangguan. Ha, beli kitabnya dan baca dan insyaAllah tengoklah salah satu hari ini saya bawa kitab tu. Ha, saya ini suka bawa kitab dan baca-baca sikit dan uh, terangkan kepada anda. Jadi kita belajar lah kan. Kita tak nak lokit ilmu kan. Kita Apa yang kita belajar, kita sampaikan kepada anda. Dah ada lagi komen yang yang ni, yang brutal-brutal tak ada eh? Nanti saya nak share satu ayat eh? Boleh. Tak ada? Tak ada eh? Okey. Ustaz Okey, uh, ini diantara uh, di antara satu amalan yang diterangkan oleh Ustaz Hadi Hidayat Dan juga ramai guru-guru ruqyah yang pernah terangkan Kemudian Ustaz Ruk saya ayat ni. So saya dah mula mengamalkannya, saya dah cuba hafal dan fahamkan uh, Ni doa Nabi Ayyub ketika sakit Eh, doa Nabi Ayyub AS Sila amalkan ayat Surah Al-Anbiya Surah Al-Anbiya You catit Al-Anbiya ayat 83 dan 84 kalau you tak mampu nak baca dua-dua, baca 83 saja sebaiknya dua-dua. Saya bacakan ayat 83 yeah! saja. A'udzu billahi minasy-syaitonir-rajim wa ayyubaa idnaa rabban wa anni massani adh-dhunn wa anta arhamur-rahimin. Surah Al-Anbiya. Dia boleh menerusi tafsir dan maknanya juga sila amalkan untuk orang yang sakit tak baik-baik. Contohlah sakit ekzima ke apa-apa yang teruk-teruk sakit perut dan sebagainya sakit mungkin dari segi kita rasa sakit jiwa kan tak baik-baik dan sebagainya silakan amal surah al-anbiya ayat 83 84 dan juga sebelumnya surah al-isra ayat 82 bermula daripada wa nunazzilu minal qur'an okey syatit hafalkan sila beramal dan diterangkan juga kalau kita tidak yakin dengan amalan ayat tu maka dia tidak akan berkesan 100% tak akan berkesan bila you yakin the chances are very high dan bila kita yakin insyaallah akan berlaku dengan izin Allah itu beza dia. Jadi bila beramal kena yakin. Boleh? Insyaallah. Ya. Yeah. Saya nampak komen jangan show. Ada komen beritahu tempat tu kat mana guys. Kalau dia jangan buat macam gitu eh. <laughs> jangan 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 macam gitu. Wah, ha, okey. Para penonton ya Kisaru kita telah sampai ke penghujung acara. Insya-Allah nantikan kewujudan kami Sini. minggu hadapan bersama sponsor kita Elfi dan Leha. Dan jangan lupa untuk like uh, Ummi.travel silakan tunjuk uh, oh, Farid. umi.travel. Oh Abu Dhabi tadi Etihad bukan Emirates eh. Etihad Etihad Dubai. Etihad. Eh uh, Emirates Dubai. Okey. Okay. Uh, jadi ni, me travel Alhamdulillah terima kasih kerana sudi uh, bersama-sama kami lah. Saya tengok uh, one of uh, kisah Rukiazi yang follow ada yang dah, dah ikut kita dah. Barakallah. Uh, for the first one ini eh, 26 six Insyaallah kita punya slogan peaceful umrah for the guests of Allah maksudnya untuk doyurul rohman. Insyaallah. Okay. Terima kasih kalau ada rezeki kita boleh pergi bersama. Kemudian okay. next, next uh, kita ada jual kurma bagi siapa yang nak beli kurma saya. Silakan longsuri uh, Alarkan Atau alarkan.sg A-L-A-R-K-A-N.sg Kalau Ustaz Tam Islamic values.co I-S-L-A-M-I-C-V-A-L-U-E-S Dot Co You beli Ustaz Tam Saya happy You beli dengan saya Ustaz Tam happy Kita sama sama happy Kongsi-kongsi rezeki ma. Marah tiba-tiba MasyaAllah -tiba. <laughs> okay. Masya Allah uh, Sekali lagi kita nak cakap Kauan ada uh, sambung Kita nak cakap Terima kasih kepada penaja kami Elfi dan Leha Sila follow Team Elfi Liha di Instagram Team Elfi Liha di Instagram InsyaAllah Show your support Dan Alhamdulillah Semoga Allah merahmati Elfi dan Liha Dan juga penaja-penaja kami yang lain InsyaAllah MasyaAllah Tabarakallah Alhamdulillah Okay Ustaz Ruk Sekian saja daripada kami Saya Ruknudin Nurin Zainal Tamni Khakham Zaini Sekian Wa bila tafiul hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Thank you so much It's an honor uh, Semoga selamat semuanya Take care Assalamualaikum Assalamualaikum KFB family Ok hari ini kan Mihan nak share a bit tentang HDB Contra facility Ok yang diorang tanya kita apa ni Contra lah Especially those flat uh, sellers dengan flat buyers Ok uh, and uh, HDB panggil ni enhanced Contra facility lah Ok HDB ni uh, diorang ada this scheme actually to help uh, flat uh, sellers dengan buyers uh, To use this scheme lah Okay, basically Uh, ini untuk jual Dengan beli uh, on the same day Okay, boleh buat on the same day Which means, bila kita turun Appointment kat HDB Hub tu Kita sign uh, surat Untuk menjual dengan surat uh, Dokumen untuk membeli tu on the same day Okay, so uh, To do this contract kan um, Ada a few criteria lah Okay, so uh, firstly uh, Nak kena uh, This contract ni tak boleh Both party buat eh is either the seller atau the buyer yang buat. So tak boleh dua-dua side buat. Only one party boleh buat this contract. Okay. So if let's say you ada party yang boleh buat kontra ni kan. ah uh, next is you tak boleh pakai bank loan. And existing rumah pun tak boleh ada bank loan. It has to be HDB to HDB loan. That means your old house tu you pakai HDB loan. The new house pun you pakai HDB loan. So HDB to HDB boleh pakai this kontra. Okay. And thirdly is um, you punya CPF OA nak kena ada funds lah inside because bila kita buat kontra ni uh, stamp duty dengan uh, fees eh from HDB diorang orang akan tolak daripada duit CPF kita lah CPF OA ya yeah. so kalau dalam tu tak ada duit kan uh, kena pakai cash so kalau pakai cash ni berat kan uh, siapa nak bayar stamp duty pakai cash, uh, pakai cash sebab cash dia uh, stamp duty can be up to belasan ribu lah campur dia punya convincing fees So kalau tak ada funds dalam CPF OA ni Kena pakai cash Then it's better that ah uh, Jangan buat kontra lah That means ah uh, sell dulu baru beli Bila duit rumah dah masuk kat CPF Baru kita boleh complete the buying Okay And ah uh, One of good thing about this ah uh, Kontra kan It's safe on the timeline lah Okay So kalau ada klien yang actually boleh buat kontrak, kita akan advise to do kontrak. Okay, because kan, when you sell and buy on the same day, that means um, you tak ada gap tau between your sell and buy. That means uh, usually ada gap about one month. So by doing sell and buy on the same day, you save on this one month. So within this one month, selalunya uh, it's precious lah. Kalau renovate rumah kan, banyak banyak benda dah boleh complete lah kalau you have this one month lah. So that's the a bit about uh, kontra lah yang Leha nak share hari ni. Okay, hingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum, bye-bye.